Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari kedua di Litar Sepang Selatan
hari kemuncak untuk peluang pusingan ke-9. Cub Prix ni seolah macam satu keluarga. Penonton, semua tim dan juga kita production sebagai satu keluarga. Sebab itu kita share mic pagi ni. Apa khabar Daniel? Alhamdulillah, khabar baik. Abang okey? Okey Daniel, semangat. Alhamdulillah cuaca baik Daniel hari ni. Surprisingly different from yesterday. Sebab yesterday we saw rain in the morning and then it was damp and then it looked like it was going to rain, cloudy, but then no rain. So it's interesting because today the forecast was for rain, but right now it doesn't look like it's going to rain. But I hope for drama. I hope for rain. Nampak ni seolah macam interview rider. Betul lah Daniel. Alright, selain apa yang Daniel kongsikan, semalam kita dah saksikan di sini Daniel, cuaca yang berbeza, debaran dalam sesi kelayakan pun berbeza. Di belakang kita ialah antara pit untuk CKJ semalam pun Izzat Zaidi. Izzat of course as usual, pole man, yes. Saturday man. Memang his pole record has been amazing this season. Tapi the big news is Afif. Yes. Not the qualifying, not the Super Bowl. Well, no Super Bowl for him. Yep. So it's going to be a tough job for him from that far back. Tapi this is Sepang. Ya, betul. Ini Sepang. Kebiasaannya akan terbuka kepada semua. Itu antara yang menarik perlu kita nantikan dan kita nak saksikan untuk peluang CP150. Tapi semua kategori juga akan ada drama, akan ada persaingan yang menarik Daniel. It is another day for racing, so it's another opportunity. Anything can happen, especially in Sepang. Yes. Anda dah dengar deruman motosikal yang akan keluar sebentar untuk warm up bagi CP125. Dan kepada anda, datang ramai-ramai. Kita nantikan anda boleh beli happy bag, boleh dapat hadiah dan boleh saksikan secara percuma perlombaan Cub Prix Pusingan 9 di Litar Antarabangsa Sepang Selatan. Jumpa sekejap lagi, sebentar saja lagi. Good morning and a very warm welcome back to the Sepang International Circuit for the second day, the final day of round 9, the penultimate round of the 2022 PETRONAS Cub Prix season. You join me, Diana Burgess, with Azam Mubin. Once again, as usual, for the morning sessions. This time round, it's the CP125 Warm Up session. Kategori CP125 semalam telah pun mereka harungi untuk saingan kelayakan Daniel, yang mana jelas untuk kali ini awal-awal lagi belum sempat saya tamatkan ayat saya ialah seorang pelumba terjatuh. Ini ialah Alif Ashraf Takhiruddin. Alif kalau ikutkan semalam pun layak ke
shootout. Ada seorang lagi. Pagi yang kita menyaksikan cuaca baik dan pelumba-pelumba keluar dengan begitu agresif. Irfan Haikal, he's gone off there. So it's an unfortunate start to the morning for Irfan Haikal. We know him to be one of the more aggressive style of riding riders. But then, yeah, perhaps it just wasn't the right time yet to be pushing, perhaps. But we didn't see exactly what happened, but he just went really wide off there. Ini menunjukkan semua pelumba bersedianya, maksudnya mereka perlukan suasana warm up ni seolah macam perlumbaan kerana semalam adalah keadaan yang berbeza, cuaca, keadaan track, setup motosikal berbeza. Jadi hari ini adalah dengan cuaca yang baik menuju perlumbaan, mereka memerlukan tempoh masa yang singkat ini untuk setup yang terbaik saya rasa untuk menuju perlumbaan nanti. That's right, and it's a lot more humid, so definitely things will need to be changed for the races coming up later this afternoon. So this is a perfect opportunity for those with sessions to find the setups that they need, especially in regards to tuning, because we had very, very different air temperatures, humidity, so all of that plays a factor, especially when you go up in the categories like the CP125 and the CP150 where milliseconds count. It is important for the riders and team to sort out everything before they head into the race. Dalam kelayakan semalam, yang paling mendebarkan adalah penantian kita untuk melihat Hafizah Rofa untuk dalam 10 terbaik untuk layak ke shootout, dan lap yang terakhir dia terakhir dia datang untuk menamatkan di tempat yang keempat dengan catatan masa 1 minit 20.940 saat. And the funny thing is that lap, I was saying that it wasn't going to be a good lap because he started that lap very weirdly. It didn't look like a good run up onto the straight, but somehow it managed to bring him up into 4th, and he is in the shootout contention with his teammate and championship contender Shafiq Russell. But of course, this time around, all Shafiq Russell has to do is finish, well, let's say if it's 1st and 2nd again between the pair of the teammates. As long as Shafiq finishes in front of Hafiza, he will be the champion of the CP125 category. But it's not easy. It is Sepang. We know that slipstream is a huge factor. Yep. And that run down to the straight is not a short run at all. In that run down, you can easily lose 3-4 positions just to ride a slipstreaming behind you. Aman pula kalau perlumbaan nanti cuaca sebegini dengan track kering, cuaca yang baik, jadi peluang itu lebih terbuka kepada semua. Namun pada ketika ini dalam kita perhatikan Shafiq Rasul kalau ikut catatan masa pada pagi ini pun dalam kedudukan yang baik, 1 minit 20.404 walaupun warm up, tapi mereka perlu berada dalam situasi ataupun kira macam simulasi perlumbaan nanti. Faris Hafiz juga dalam kedudukan baik di sebelah pagi ini dengan 1 minit 20.752, konsisten sebagaimana dalam kelayakan. See the magic dust still being kicked up there at the last turn. There in the screens, now we have a bunch of riders. Shafiq Rosli's the one with the onboard camera. You saw him just now popping up down the straight. Shafiq Rosli, he was strong all throughout yesterday. And another rider we should mention who had a really amazing season after coming in late is Amirul Arif Musa. Like, it's seriously been such an impressive ride for him. Yesterday as well, he was consistently in the top 5. And yeah, it's an impressive comeback for the experienced rider. There's Alec Daniel now at the front of this large pack of riders. And this is more or less the image that we are expecting to see in the race. A large group, maybe 15 to 20 riders all battling at the front. It's going to be an interesting battle coming in. Kita Samran juga konsisten semalam. Ini yang agak mendebarkan juga, jadi ketika mengambil selekoh. Yeah, I do believe that was Alif Daniel who just gone onto the grass there, and he managed just to slow down just before the gravel there, so this is a good save from him. But already early on, I think the riders are starting to push the limits, and yeah, they're just trying to figure out the setup, I think. Yep. So we had Irfan Haikal going off on that opening lap, and now there was Alif Daniel just getting haywire there. But now there's Firdaus Hamdan. He's trying to latch himself behind Shafiq Rosli. Got Idil Fitri. So Idil Fitri took a tumble yesterday, so he'll be looking to
make amends with that and find his way up onto the front. Oh, Shafiq Rasul getting really close then to turn 2. Nearly going into the rear of one of the bikes. One rider which we also haven't mentioned enough is Daniel Johan's efforts. Daniel Johan. Yeah, came in round 2, I believe it was, with the 31 Racing team into the CP125 as debutants. They've been with us every round since, and they've been consistent in the top 15. Last time when we were here, he was nearly on the podium when they debuted the bike. So it's potentially going to be a decent performance from Daniel Johan. He's oh dear! Oh. That is a massive crash there. It's one of the warm-up. Faris Hafiz, I think it was Faris. Ya, ada dia seolah dia reaksi itu marah kepada pelumba di depan. Kita akan cuba lihat di sini apa yang berlaku. See what happened. Okay. So that's Faris. Oh dear. But I'm still wondering who were they mad at? Like, that wasn't clear who they were displeased with. Because they were both pointing to another rider. Yep. I'm really wondering what happened there, because we only saw the situation where one of the Paan Motorsports riders just lost the front there and took Faris Hafiz out, but they were both looking at someone else, and it must have affected one of the... I think that was Hafiz Al-Supat. Yeah, that was Hafiz Al-Supat, I think. Sorry, no, Hafiz Al-Supat just came across, so it's his teammate. So what I suspect is something happened on the right side that we just could not see, and it just affected that and took Faris Hafiz completely out. But the good news is both riders are okay. Flag. So sudah selesai untuk sesi warm up bagi CP125 di sebelah pagi ini. Untuk CP125 mereka akan kembali untuk sesi yang lebih penting sebelum perlumbaan, iaitu bagi shootout untuk menentukan permulaan grid 1 hingga 10 yang membabitkan 10 pelumba, iaitu Faris Hafiz, Firdaus Hamdan, Syafiq Rosli, Hafizah Rofa, Amirul Arif, Alif Daniel, Syafiq Rasul, Alif Ashraf, Haziq Hamdan dan Ahmad Syukran Aizat. So we saw some riders putting out lap times. I think that was Nur Hakim was just come across. Yes, that is Nur Hakim. He's putting himself up into 16th now, so not disastrous, but not exactly where you'd want to be. But perhaps in warm up, they tried a different setup, so still another opportunity coming up later on in the race. Harith Haziq, another honorable mention. He's in 18th. Ahmad Syukran Aizat, however, all the way down in 17th. So these are the results for the CP125 warm-up session. A bit of a shocking session as it seems to be. But Shafiq Rasul, once again, he's on top of the charts. Faris Hafiz also consistently in the top 3. Firdaus Hamdan, he's in 3rd. Hafiz Rofa, the other championship contender, he's in 5th. And Adi Putra Sukarno making another really good performance. He's in 7th. And Haziq Hamdan, the younger of the Hamdan brothers, he's in 8th. And if we look down the order, Adi Rosli, another very experienced rider in this category, he's in 9th. Amirul Arif Musa, we must mention him as well. What a performance it has been from him since he's come back into the Cub Prix Championship. Daniel Johan, who you mentioned earlier, he's down there in 13th. Idul Fitri, he's down in 15th. So Idul Fitri, his worries continue. Ahmad Syukran Aizat, very, very strange thing to see him down in 17th. So perhaps a setup that's just not working right for him. Then we go down the order, we have Hafiz Supat, who we saw as well was very strong in the smaller circuits, but I think maybe the GRT Tech 2 racing team has some adjustments that needs to be made for a track as large as Sepang, where the real important thing is gearing, straight line speed. And missing from action was Alif Ashraf, because we saw his crash early on, Irfan Haikal as well. And Saiful Ashari is not with us this weekend. We haven't seen him come up for any of the sessions. So we're gonna get, we'll try and get news as to why that is. And for now, that's the conclusion of the CP125 warm-up session. So we'll head to a short break and we'll be right back after this with the rest of the warm-up sessions for the morning.
sukses tak ada definisi. Tapi bila kau sukses, kau akan jadi definisinya. Berapa lama lagi kita mau hidup dalam ni? Dia keju pasal mandi. Kalau aku on je. Ini mandi lah. Oh! Boy! Komputer! Apa cerita ni? Ni, budak ni cari kau. Pandai buat. Pandai lah jaga. Abang mandi? Ni abang mandi kan? Apa kalau nak masyarakat halal boleh tak ada masalah? Kita on malam ni. Kau dah janji yang kau tak akan race haram lagi kan? Untuk legend race katanya. Kenapa legend? Dia ingat dia legend ke? Ini baru betul legend. Baru keluar panas-panas. Lemak. Hidup lagi ni barang kes. BJH 9234. Kau liao pat pang.
Baiklah, kita teruskan untuk sesi berikut, sesi yang kedua di sebelah pagi. Untuk sesi warm up, Daniel, inilah kategori yang kedua WIRA KBS. Kategori ini semalam ceritanya berbeza untuk shootout. Betul? Shootout. 31 Racing. That's right, yeah. Dia mudah confused. It was quite a contrast to what we've seen previously as well. 31 Racing not on form in the shootout, I must say. Only Adib Arshad making it into the top 3. He will start from second on the grid. But everyone else, and once again, I don't know whether it was a tactic to see how the riders can fare on their own. Yep. But the way they were riding was completely different from what we've seen. Usually we see them in a big group, helping each other with slipstream. None of them were fighting for slipstream. It was very strange. But maybe there was a tactic that's being played there. And I think it might work, knowing that they have 6 riders in the top 10. Betul. 6 pelumba yang layak ke shootout dari 10 pelumba. Namun dalam sesi selepas kelayakan shootout, kita nampak pelumba-pelumba dari pasukan Honda KC Racing, terutamanya Farid Shikmal yang mendahului untuk petak yang pertama hari ini. Pada saya juga ialah konsisten persembahan dari Farid Hakimi juga. Farid Hakimi yang cemerlang ketika di pusingan yang ke-8. Tapi sebelum itu juga dia dah ada nampak usaha untuk cuba memberikan tentangan, terutama dalam kategori WIRA KBS. Dan hari ini nanti dia akan bermula di petak yang ke-3. Selepas shootout dia lakukan 1 minit 22.853 saat. Dan kita tahu dalam persaingan perebutan pelumba terbaik untuk kategori WIRA KBS terarah kepada pelumba-pelumba dari 31 Racing. Jadi yalah, semalam ceritanya lain, tapi perlumbaan nanti pun itu akan ada drama dan akan ada taktikal yang mungkin tidak kita jangka untuk pasukan 31 Racing. Jadi apa yang penting ialah itulah antara resepi dan juga perkara-perkara yang akan menjadi tarikan untuk kita menyaksikan perlumbaan bagi WIRA KBS pada hari ini, iaitu pusingan yang ke-9 ini. For now, it's just under 4 minutes left in this warm-up session. Everyone will have made some adjustments to the bikes after last night's sessions, well, yesterday's sessions, I should say. And it looks fit. No real improvements, but we are seeing the 31 Racing team starting to take up at the front. They're playing the tactic that we're used to seeing them play, which is everyone helping each other with the slipstream, except for Tsunami. He's getting a bit left behind, and someone else behind there as well. I think it's Arshad. For now, you have the regular 4 all at the front. Amrin Haziq Johan, he's just gone fastest now, 1:22.385. And there he is, Amrin Haziq Johan. He's at the front of this group. There you can see Adam Michael Jahar, Shamil Amshar, as well as Danish Ayman Zamrul. Then at the back there, we have Amrin Haziq and the likes of Tsunami. Di mana Amar Yasir semalam konsisten juga hari ini, dia warm up di tempat yang ke-15. Oh, tapi dekat pit. Kita kembali semula nanti, namun berbaki 20 minit saja lagi. Ini juga penting dalam 2 minit 40 saat untuk setiap pelumba berada di Litar untuk mendapatkan keyakinan, mendapatkan feeling mereka sebelum perlumbaan akan berlangsung. Perlumbaan yang paling penting untuk pusingan yang ke-9 ini sedang kita saksikan ialah antaranya ialah Ahmad Darwish, Ahmad Sahir, Shamil Amshar, he's just gone fastest now, 1:22.273. So the 31 Racing team starting to look really strong once again. Of the top 6, 5 of them are the 31 Racing team. Tsunami, he's getting left behind. He's already down in 11th. So a bit more work to be done for the likes of the NVX champion. Just under 2 minutes now in the WIRA KBS warm up session. Already more than 8 minutes have elapsed. Now we're looking at the Idemitsu Yam Racing team, and they are just coasting. They're not. Doesn't look like they're going to do another lap. Oh, we have a faller. This is number 3. It's not popped up on our timing screens as of yet.
By the looks of it, we have the majority of riders coming in. Oh, we have another follower. This is Sharul Izwan. Sharul Izwan taking a late fall in the session. That's at turn 3, so it's an unfortunate tumble down there for him. But looking forward at the 31 Racing team, they're still gunning down the straights now. That's Shamil Amshar there at the front. He's trying to make impressions now. He's trying to keep his championship hopes alive and bring the fight towards his teammate. They came across now on that lap, and it hasn't been an improvement for the ones in front, but Adib Arshad improving his time, Danish Ahmed Zamro as well improving, Adar Tsunami as well. He's moved up into 8th place. Ini akan menjadikan lap terakhir mereka sebelum tamat sesi warm up. Ini ada seorang lagi pelumba dari Kejuaraan Racing, iaitu Amirul Haziq Johan. Amirul semalam di kedudukan yang kedua untuk Shotak yang melayakkan dia top 10. Buat macam mendung sikit ini. Yeah, that's right. Looking at the forecast, it's mostly cloudy. There's a 20% chance we're going to see rain, but we never know. The weather can always change within an hour, so anything can happen weather-wise. Yeah, looking in the distance, it does look very dark, cloudy. But for now, it is dry weather in Sepang. There's no rain this morning either as well, I think. Belum, tak hujan. Yeah, so yeah, we're looking at good weather so far. Ya, itu kita harapkan, terutamanya pelumba-pelumba memang mengharapkan cuaca ini kekal mendung, tak hujan, akan menjadikan perlombaan ini lebih menarik, memudahkan mereka juga tim untuk memberikan setup yang terbaik. Kerana semalam banyak adjustment berlaku kerana setiap sesi yang mereka turun bermula dengan sesi latihan bebas, sesi kelayakan, sentiasa setup itu sentiasa berubah, sentiasa berlaku adjustment kerana keadaan cuaca, keadaan litar juga. Jadi hari ini kalau dari sudut ni dia kita nampak macam gelap. Yeah, it does look quite dark in the distance there, and it's a bit worrisome for everyone hoping for dry weather. And I was also looking in the direction of that on my rain radar. There is rain in that direction that we were looking at. So that's a bit interesting. Ini saya buat analisis so. I should change job and become focus on geography. But for now, WIRA KBS Warm Up results. Shamil Amshar, he's the fastest rider once again after a while of not seeing him at the top as strong as he has been. Second is Amirul Haziq Johan, Adam Michael Jahar, the championship contender as well. He's up into 3rd in the warm-up. Farish Ikmal, as usual, he's always there to break the rhythm of the 31 Racing team. Arif Arshad, Danish Ahmed Zamro, they follow suit behind. Arif Haris Hazwat, he's down in 7th. Adar Tsunami, he needs to find a little bit more to keep up with the likes of his teammates. He's nearly 2 seconds off the pace of Shamil Amshar. There's Ali Fiswan as well, he's made his way up. Down the order, we have some worries for Farid Hakimi. He's all the way down in 12th. We saw him very strong yesterday. He will be starting in a good position after a very strong shootout session. Going down the order, Amar Yasser as well. He has a little bit more to be desired. Aishi's Hafi as well, another one of the young riders who has not really shown any impressions. Danny Mikhail Garafauzi and the Tubaki Pink Racing team, their woes continue. Irfan Danish and Danny have finished this session 16th and 17th respectively. And yeah, it's not looking like the best of weekends for them so far. So that concludes the WIRA warm-up session. We're going to go for a short break, and we'll be right back after this with another one of the warm-up sessions before we head into the races for the final day of round 9.
Baiklah, terima kasih kepada anda kerana terus setia di Facebook secara langsung, yang menonton di semua platform kami, di TikTok juga. Ini buat pertama kali kita live di TikTok. TikToker, jangan lupa untuk terus ikut sehinggalah perlumbaan petang nanti. Inilah kategori perdana, Daniel, kategori yang banyak persoalan, yang penuh dengan debaran. Itu yang bakal kita sajikan dan bakal kita nantikan dari pelumba-pelumba untuk CP150. Kita bermula dengan sesi warm up. Semalam free practice kelayakan. Mungkin peminat pelumba-pelumba yang beralam kategori ini juga tidak menjangkakan apa yang akan berlaku, dan juga telah pun berlaku, terutama untuk Afif yang masih lagi mencari-cari kedudukan terbaik sehinggalah dalam sesi kelayakan semalam, Daniel. Yeah, it was definitely a weird qualifying in regards to Afif. We're used to seeing him in the top 10. We know that Sepang might not be his most favorite track to come to in the Cub Prix Championship, but 16th is not where we expect to see the championship leader. But nevertheless, the difference in timing is only by 0.7 seconds in comparison to Izzat Zaidi's time. So still plenty of chance for Afif to have a good start, stick with the group, and find the way into the top 10, maybe even onto the podium. Kerana persaingan untuk pelumba terbaik keseluruhan, kalau ikut, walaupun Afif mendahului dengan 147 mata, dibezakan 25 mata kepada rakan sepasukannya Izzat Zaidi, Nazirul Izzat akan jadi pengganggu untuk perebutan ini. Jadi itu antara cabaran Afif yang perlu ditempuhi, dan yang paling penting saya percaya dia tetap fokus menuju perlumbaan nanti. Untuk sesi warm up inilah sesi yang cukup penting untuk mereka. Kalau ikutkan Nazirul Izzat dalam kedudukan yang konsisten dan baik, Daniel, semalam dalam kelayakan dengan 1 minit 14.693 saat, di tempatnya ketiga di belakang Azroy Izzat Zaidi. Yeah, now an interesting name has popped up as the fastest rider in the session from the first flying laps. Idlan Hakimi. Oh, popped up to the top. So, but yeah, I think that's going to be pushed down very soon. It was a 1:16.8. It's not that bad of a time at all, but we know that the pace is within the 1:15s. And yesterday we saw the lap records getting broken. In the likes of first it was Azroy who broke the record with a 1:14.5. Then Izzat Zaidi in qualifying, he broke the record with a 1:14.466, and Azroy as well, he followed right behind him, a 1:14.476. And here he is now, the man fastest in qualifying with the new lap record, Izzat Zaidi, with a shot for the championship still, especially with his teammate trailing quite a number of places behind. Ikut dalam kelayakan ada 9 pelumba. 9 pelumba 1 minit 14 saat. Dan perbezaan di antara mereka kurang 0.5 saat. Maksud ramai pelumba-pelumba yang berpeluang. Kalaulah berdasarkan catatan masa dilakukan oleh kelayakan untuk perlumbaan ini, bermaksud kita akan disajikan dengan perlumbaan yang sengit. Walaupun kita tahu pusingan ketiga lalu pun memang sengit, termasuk pelumba ini nombor 27, iaitu Kasma di tempat yang ke-9 semalam. Dia lakukan 1 minit 14.929. For now, Akin Aziz, he's the fastest rider on track, a 1:15.240. Not a bad time at all. The pace really has dropped in comparison to the previous rounds that we've come to this Sepang South layout. There's Muhammad Razaiman and Abdul Muhammad Ruslan. Yesterday in qualifying, Muhammad Ruslan, he was down in 17th. Razaiman, he was down in 23rd, so a bit more to be found for the pair of them. Now they're up into 14th for Muhammad Razaiman. It's all just shifted down once again with the lap times coming in. Afif, a 1:15.1, so looking a lot better for Afif this time round. That's about 0.1 seconds faster than his best time in qualifying. Still 3 minutes left. They should be able to get another 2 laps in this session, maybe even 3.
Haziq Fairuz juga lebih baik hari pagi ni. Kalau ikutkan kedudukan, ikutkan konsistensinya dengan berbaki 3 minit lagi, tempoh masa yang ada. Kalau ikut semalam pun saya rasa Haziq bersama dengan pasukannya masih lagi mencari setup yang terbaik. Kerana yalah, biasanya dia ni kalau kita tahu semalam contoh paling terbaik lah, keadaan basah, kering, kemudian kembali basah. Jadi setup tu kan sentiasa berubah, adjustment tu terus berlaku untuk pasukan. I think in qualifying, yeah, it was difficult because of the weather, but the track conditions were dry, which is why we saw the lap records getting broken. But definitely temperature and humidity, that will be very different. Because, like I said, I think yesterday's temperatures were perfect for fast lap times, good riding, tires not overheating. But today it's a lot more humid. It's very humid out there, so the tuning, the setups, everything they will be different. And you can see now, no one is hitting below 115.1. Only Afif is at a 115.1, and it's a completely different story. Yesterday in qualifying, we had the top 9 doing 1 minute 14s. So this becomes very interesting now, because a lot of the teams in the top 10, they will be hoping that, oh, yesterday's weather was good, so let's hope for more of that today. Let's stick to that setup perhaps, save that setup because we know it's good. But today, it's a different story. Bersama dengan Azroy untuk seketika dengan 1 minit 15.656 yang lakukan sesi warm up ini dalam sesi kelayakan 1 minit 14.476 saat. 0.010 di belakang Izzat Zaidi. Dia lebih awal memecahkan masa terpantas di Litar sebelum Izzat Zaidi datang dengan ada perbezaan yang kecil tu. Namun ini akan menunjukkan satu persaingan yang sengit antara nama-nama besar yang kita akan saksikan. Tapi 10 pelumba yang layak ataupun top 10 dalam sesi kelayakan bagi kategori CP150 akan turun kembali dalam Super Pole. Sebelum perlumbaan akan berlangsung Super Pole untuk CP150 dijangka 11.30 pagi nanti. Afif is just set at 114.591. So Afif, he is putting the pedal to the metal because that is a really fast lap time. That would have put him third fastest in qualifying yesterday. Izzat Zaidi, his teammate, is also the only other rider who's done below 1 minute 15. He's done a 114.729. So this becomes very, very interesting now. Afif, he's on pace. He's found the rhythm. Kalau ikut catatan masa ni, Afif dalam kondisi terbaik, dalam kedudukan terbaik menuju perlumbaan. Pasti dia tidak akan bermula dalam 10 petak pertama. Ada apa masuk tu? Izzat Zaidi. Something, I think maybe a bug flew into his helmet. That was funny to see, but for now the checker flag is out. And Izzat Zaidi's lap will end session will be finished as he comes across the checker flag. And by the looks of it, Ahmad Afif Amran is our fastest rider in warm-up. The rider who didn't show any signs of being in the top 3 the whole of yesterday is now the fastest rider in warm-up with a lap time that would have put him in the top 3 during qualifying. What an improvement that has been from Afif from yesterday. Tamat dan selesai 10 minit warm-up CP150. Sebelum mereka akan kembali 11.30 pagi nanti untuk sesi Super Pole, dan ini catatan masa yang telah pun dilakukan yang diketuai oleh Afif Amran yang datang dengan begitu bersemangat dengan catatan masa yang agak baik dengan 1 minit 14.591 saat. Seorang lagi pelumba rakannya pasukan yang sama CKJ Racing iaitu Izzat Zaidi juga dengan 1 minit 14 tapi dengan 7.29 saat. Selebihnya rata-rata lakukan 1 minit 15 saat untuk 8 kedudukan pelumba yang kita saksikan. Begitu juga dengan berbaki pelumba-pelumba melengkapkan kesemuanya, ada 23 pelumba dalam CP150.
Sukses tak ada definisi. Tapi bila kau sukses, kau akan jadi definisinya. Berapa lama lagi kita mau hidup dalam ni? Keju pasal mandi. Kalau aku on je. Ini mandi lah. Komputer! Apa cerita ni? Ni, budak ni cari kau. Pandai buat. Pandai lah jaga. Abang mandi. Ni abang mandi kan? Apa kalau nak masyarakat halal boleh tak ada masalah? Tak on malam ni. Kau dah janji yang kau tak akan race haram lagi kan? Untuk legend race katanya. Kenapa legend? Dia ingat dia legend ke? Ini baru betul legend. Baru keluar panas-panas. Lemas. Hei! Hidup lagi ni barang kes. BGH 9234. Kau liao pat pang.
Kita teruskan untuk sesi yang seterusnya. Kita beralih kepada AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge Warm Up terlebih dahulu sebelum perlumbaan nanti. Kesemuanya ada 24 pelumba. Kalau ikutkan semalam juga kesemua pelumba ini telah pun mengharungi sesi kelayakan di sebelah petang hari yang pertama. Yang mengungguli dalam sesi kelayakan semalam menerusi catatan masa 1 minit 34.263 saat ialah pelumba nombor 10 iaitu Fazil Farouk. Pelumba dari Selangor diikuti dengan Hazim Badrul Hisham, Marzuki Abdul Aziz, Shakir Abdullah Azam Adil, Syafiq Haikal Hakimi Razif, Ridwan Irfan Izwan Hakimi Abdullah, Adam Muhris Syarum. Itulah 10 pelumba mengikut catatan masa terbaik yang mereka lakukan dalam sesi kelayakan. Dan kita sedia maklum di perlumbaan pusingan ke-9 untuk kategori ini tiada lagi nama-nama Arasunami, kemudian Adib Arsyad juga tiada. Tapi seketika seorang pelumba terjatuh. Hijaz Nurkasi. Hijaz. That's unfortunate for her. She had a good qualifying yesterday. She qualified 11th. Betul. You know, last time that we were here in Sepang Selatan as well, she had a good performance. She was fighting in the top 10. So an unfortunate fall for her early on in the warm-up session. Kita sedia maklum juga untuk kategori NVX Challenge ini adalah kategori perendahan untuk pelumba muda, Daniel. Jadi disebabkan itu apabila menuju penghujung, sebab kita dah tahu keseluruhan pelumba yang unggul ialah Arah Tsunami, jadi dia tidak lagi bersaing. Jadi peluang ini terbuka kepada pelumba-pelumba yang sedia ada untuk mendapatkan lagi pengalaman mereka untuk melengkapkan 10 pusingan untuk edisi kali ini. Yeah, we saw some other riders have an opportunity to shine this time. And the likes of Muhammad Fazil, Muhammad Farouk, Hazim Badrul Hisham, Muhammad Marzuki as well. They took the top 3 and they were all doing below the 135 timing. So a very respectable time. And the fastest qualifying time was done by Muhammad Fazil, Muhammad Farouk, 134.2. So a very, very decent time from the young rider especially. Looking on the order as well, as we mentioned, Hijaz Nurkasi, not a bad qualifying at all. She qualifies 11th. Farish Muhammad Farouk, he's down in 14th in qualifying. Tan Jing Hao, he's one of the riders that joined us later on in the season. He qualified in 23rd, 139.280. Now Marzuki, he goes fastest, so 134.6. The only rider doing the 134s currently in this warm-up session. The closest is Muhammad Izwan Hakimi, 135.9. So quite a big gap between the likes of Muhammad Marzuki and the rest. Muhammad Fazil, Muhammad Farouk, he's all the way down in 14th currently. So we expect him to drop that timing within the next lap. So we know he's capable of a timing that's much faster than that. Tan Jing Hao, who I mentioned earlier, has improved quite well. He's done a 138.330. That's nearly a second faster than what he did in qualifying. So big props to the young rider for making those improvements from yesterday's session. Dalam sesi kelayakan, 4 pelumba yang lakukan 1 minit 34 saat. Fazil Farouk, Hazim Badrul Hisham, Marzuki Abdul Aziz dan Shakir Abdullah. Shakir Abdullah untuk pagi ni setakat ini untuk sesi ke warm up, dia dikedudukan ke-8. Masa 1 minit 36.988 di belakang Hazim Badrul Hisham. Ada 3 minit lagi. Close there, a bit of contact between two riders. One of them was Fadrin Iskandar, the other one was Izwan Hakimi. So it was a scary moment there that we had. I would say Izwan Hakimi's riding style is a bit erratic right now. He's very twitchy all over the place, not really smooth. So I think that's why we had that moment there. For now, they continue on. All the riders are still on the bikes, and
the times have not dropped that much further. Muhammad Fitri Trianza making good strides. He's improved his lap time by nearly 2 seconds. But for now, looking at Muhammad Fazil, Muhammad Farooq as well, he's way off his pace. We saw him yesterday doing 134.2. Now he's doing a 136.5. So good strides from Muhammad Fitri Trianza. Yesterday looking like it would be a horror weekend for him, but looking at the pace that he has now, it's an opportunity for him to really make improvements, find out what he needs to get to the front of this group. As I mentioned earlier, being that it is a championship that has ended already, it is an opportunity for all the riders to just clear their minds and just take everything race by race and not worry about championship positions. It's 110% for the remaining 2 races that these riders have. It's the last opportunity for them to prove to the world and to the teams why they should be going up the ranks and getting those signatures and contracts. Ya, betul Renal, setuju. Jadi mereka perlu tak ada tekanan lagi, hanya menikmati perlombaan di pusingan 9 sebelum pusingan terakhir di Pulau Pinang nanti di Batu Kawan. Jadi di Sepang ini juga banyak perkara yang boleh mereka belajar, walaupun ini kali kedua mereka datang di sini untuk musim ini. Sebelum ini di pusingan ketiga, kemudian pusingan yang ke-9. Jadi penting untuk mereka berjalan masih jauh untuk pelumba muda ini. Mula dengan NVX dan kita perhatikan ramai yang melepasi satu lagi selekoh. Di sini juga termasuk pelumba nombor 11 iaitu Fitri Trianza di tempat yang ke-6. Kemudian di sinilah Farish Farooq, Farish Adam Mughriz dan juga seorang pelumba lagi yang turut. 3 persaingan ni Azran Fikri. Semalam dalam sesi kelayakan juga dia struggle untuk berada di tempat yang ke-22 melalui 1 minit 38.555 saat. Tak banyak perbezaan masuk dalam sesi warm up pagi ni. Setakat ini dengan 1 minit 38.889 itu yang terbaik dilakukan, terpantas setakat ini. The time has ended now for the AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge warm-up session. For now, looking at the sector times, no one really on a very hot lap. It looks like 134.6 will be the fastest lap time that we have in this session, and yeah, the pace is much slower than what we saw yesterday. So definitely weather could be a big factor. For now, it looks like Muhammad Marzuki, he will be the fastest rider in the session. He was fast in qualifying, 3rd fastest. Now not bad at all. He takes the top of the timing sheets with actually a really good time. It's actually faster than his time yesterday, 134.6. Yesterday he was doing a 134.9. So good improvements from the young rider and a new opportunity for everyone else. Inilah view di grandstand. Terima kasih semua yang datang. Ini juga sebahagian daripada keluarga pelumba dan juga penonton-penonton yang hadir awal pagi ini. Terima kasih. Dan kita masih nantikan lagi ramai penonton-penonton yang hadir hari ini menuju perlombaan pusingan ke-9. Masuk percuma dan sampai itu inilah keputusan catatan masa dalam sesi warm up untuk NVX Challenge.
sukses tak ada definisi. Tapi bila kau sukses, kau akan jadi definisinya. Berapa lama lagi kita mau hidup dalam ni? Keju macam mandi. Kalau aku on je. Ini mandi lah. Oh! Boy! Komputer! Apa cerita ni? Ni, budak ni cari kau. Pandai buat. Pandai lah jaga. Abang mandi. Ni abang mandi kan? Apa kalau nak masyarakat halal boleh tak ada masalah? Kita on malam ni. Kau dah janji yang kau tak akan race haram lagi kan? Untuk legend race katanya. Kenapa legend? Dia ingat dia legend ke? Ini baru betul legend. Aku keluar panas-panas. Lemah. Hidup lagi ni barang kes. BGH 9234. Kau liao pat pang.
Baiklah, kita kembali ke sesi yang lebih penting. Sebelum perlumbaan, kita sedang menyaksikan sebentar saja lagi akan dimulakan heat untuk PETRONAS SPRINTA Pro Am Cup. 5 lap yang akan diharungi oleh semua pelumba yang mana membabitkan ramai semalam dalam sesi kelaikan. Kita telah menyaksikan Aiman Hafiz mengungguli menerusi catatan masa yang dilakukan, diikuti dengan Azrul Effendi, Zul Helmi Yazid itu antara pesaing dalam perebutan pelumba terbaik keseluruhan selepas 8 pusingan. 152 didominasi ataupun diketuai oleh Zul Helmi, kemudian Azrul dengan 148 mata setakat ini. Dan jauh meninggalkan Syafiq Aiman. Mereka akan mulakan Daniel. Yeah, it's going to be an interesting heat. 5 laps of rapid racing to determine the final grid positions. It's another opportunity for like Zulhami Yazid and Azrul Effendi to contest for a better position. Then again, Azrul Effendi is already in a brilliant position. But we're going to see what happens with Zulhami Yazid, because Zulhami, we know his bike has been really, really strong when it comes to Sepang. The straight line speed that he has is so good that even with slipstream, no one's able to catch up. But someone will be starting from pit lane. I suspect perhaps it could be that he didn't manage to come out in time. I think that's Arfiq Hilman. Looking at the color of the bike, looks like Arfiq Hilman's bike. For now, the riders will head out from the grid for their final sighting lap before they form up, and we will have 5 laps flagged off. Yeah, the rider we will be paying quite a bit of attention to is Aiman Hafiz Sharil. He's been absolutely spectacular throughout the whole of yesterday, throughout free practice and qualifying. Now it's just a question whether he's going to be the disruptant in the championship fight between Azrul Effendi and Zulhami Yazid. The riders are still making their way around turn 4 and 5. See there, everyone just slowing down, getting the heat into the tires. Yeah, Arfiq Hillman, I'm wondering whether he's going to start from the back of the grid, because that would be unfortunate. He didn't have a bad qualifying at all. He qualified 11th. So it's a bit unfortunate when that happens. Then again, it is heat, it's just to determine the grid position, so he will be able to try and catch up a few spots within the 5 laps that we have for the heat. I think it's also worth noting that the current fastest lap the current fastest lap for the Pro Am Cup is held by Aiman Hafiz Sharil. Yesterday he set a 1:24.235, so he definitely has that extra edge in regards to pace. Aiman Hafiz menunjukkan peningkatan, terutamanya di pusingan yang ke-7, di tempat ketiga di podium, kemudian pusingan ke-8 lalu dia juga cemerlang untuk menjadi tempat kedua, dan berdasarkan catatan masa yang dilakukan ketika kelayakan juga dalam kedudukan yang terbaik. Jadi kita nak saksikan 5 pusingan, 5 lap yang cukup penting untuk semua pelumba, terutamanya untuk menempatkan di mana permulaan perlumbaan nanti. Jadi di depan kita dapat menyaksikan 19 Azrul Effendi, di sebelah kiri sedikit iaitu Zulhelmi nombor 98 termasuk 16. Di depan ini akan memberikan cabaran Khairul Firdaus. Mereka telah memulai 5 pusingan, Daniel. Pada awal kita nampak di depan yang begitu selesa dilurus sebelum mengambil 2 selekoh pertama. Azrul Effendi di depan. Hafiz juga sudah tiba. Zulhelmi ke belakang sedikit. Yeah, Azrul Effendi had a brilliant start, but Zulhilmi, what a horror start that is from him. He dropped straight down. I think that's back until 5th. But for now, it looks like Azrul Effendi leads from Aiman Hafiz. And Aiman's going to get a good slipstream down to the 3rd turn. And Zulhami Yazid is trying to line up and overtake now, but he's going to have to do some work. These riders in front of him are fast, and yeah, Zulhami is still stuck in 5th place currently. Di depannya tu Syafiq Aiman termasuk Syamil Akmal. Namun di depan someone ran off there at turn 3, went straight into the gravel. Not sure exactly what happened there, but
Nonetheless, we're back at the action at the front. It's still Zuhaimi Yazid. He's gone up into 4th now. Just Shafiq Ayman in the way of Zuhaimi Yazid. Leading the race still is Azrul Effendi, but now he's going to get swamped by Slipstream. And this is where Zuhaimi Yazid's bike always shows its strides. He's going to be able to get some good... I think he'll definitely take 1 or 2 positions away right down the straight. But for now, Azrul Effendi, he's at risk. He's leading the race, but everyone else is going to be lining up behind him. But it looks like Ayman Hafiz had great drive out of the last turn. Coming through the middle is Shafiq Ayman. He's side by side with Ayman Hafiz now. And Azrul Effendi, just like that, he gets dropped down into 3rd. But he's side by side once again. The slipstream game playing a role here. Let's all just shift again. Azrul Effendi, he takes the lead once again. And into the brakes, it's Azrul Effendi. But going in deep, that is Ahmad Syamil. Zuhaimi juga mengambil peluang, tapi dia walaupun bukanlah dalam kedudukan 1, 2, 3, tapi sekarang kita nampak dia dalam kedudukan ketiga di antara 2 pelumba di depannya. Sudah pun mengambil alih di belakang Azrul Effendi. Dia mengekori sahaja untuk lap yang pertama menuju melengkapkan lap yang kedua ini. Daniel masih lagi dalam kelompok yang besar, masih lagi boleh berubah kedudukan ini, terutamanya selepas lekoh yang ke-8. Peluang itu sangat besar untuk semua pelumba garis lurus sebelum tamatkan setiap pusingan, masuk di penghujung perlumbaan nanti apabila perlumbaan pusingan ke-9 yang akan berlangsung sebelah petang nanti. Kita tengok begitu rapat yang cuba masuk itu Syamil Akmal juga. Syamil Akmal is riding wonderfully aggressive. But there's a bit of wobble from the front of his bike, but he's keeping it under control. He's riding so aggressive, but he's keeping it composed. But the one issue with riding this aggressive is, as you can see right here, you have no drive coming out the corners. That happened especially at turn 2. He had no power coming up just because you slow down too much, making it that aggressive. But it was such a beautifully stuck move. For now, Ayman Hafiz, he has the fastest lap time in the heat currently. But it's Zuhaimi Yazid who leads from Ahmad Syamil Akmal and Shafiq Ayman. But it looks like Azrul Effendi, he's back up into the lead, and Zuhaimi dropped down back to 4th. Ini seolah situasi yang sama dalam 2 pusingan awal untuk Zuhaimi. Tapi dia tidak akan terlepas di kelompok hadapan. Sekarang ini ada 56 di belakangnya tiba seorang lagi, iaitu Ayman Hafiz. Ayman Hafiz sudah berubah kedudukannya dari awal. Dia kini di kedudukan ke-6. Itu di kalangan 6 pelumba di hadapan. Yang paling konsisten lah Azrul Effendi. Azrul Effendi di belakangnya begitu rapat Shafiq Ayman. Shafiq Ayman, Zulhilmi, Syamil Akmal yang turun seketika di tempat yang ke-4 di belakang Zuhaimi. Tapi masih rapat, masih ada peluang. I see this battle is bringing the 3 riders behind this group much closer into contention as well. That's Izzat Rafiq, Haizal Azri, as well as Arash Firdaus. They're right at the back of this front 6 riders and front 5 riders, and they are going to try and find a way because the lap times are very similar. For now, there's Zuhaimi Yazid. He's trying to line up the slipstream right behind Shafiq Ayman, and Shafiq Ayman, he gets blitzes past Azrul Effendi. But we saw this just now as well. Once Shafiq Ayman gets across, Azrul Effendi is going to stick behind, get the slipstream, and get the whole shot again into turn 2. But looks like not this time for Azrul Effendi, because Zuhaimi Yazid now trying to make the move, but it looks like Shafiq Ayman has made it stick. He got the slipstream, and he held his line well, and he leads the race now. Walaupun inilah sesi hit, tapi inilah gambaran kepada perlumbaan nanti. Pelumba-pelumba inilah yang akan memberikan cabaran di kelompok hadapan. Kerana ini mereka akan menentukan 2 lagi lap di mana permulaan mereka. Tapi ini ialah 2 baris hadapan berpasti membabitkan 5-6 pelumba ini. Namun kita perlu nantikan, ini adalah pusingan yang lap yang ke-4. Mereka menuju lap yang ke-4 sebelum lap yang ke-5 nanti. Kembali semula di depan Azrul Effendi, tapi di belakangnya itu sentiasa berubah. Ada ketika Zulhilmi dan ada ketika juga ialah Shafiq Ayman yang begitu rapat seiring 3 pelumba yang masuk dari bahagian dalam. Agak wide dari Azrul Effendi di seleko yang terakhir. I say Syamil Akmal, he needs something to be done to the front of his bike, because his bike is just wobbling all over the place, and you know, he's got the pace. You can see in sector 1, he's got the fastest sector 1 currently. He's going to have a really good time. Yeah, he's got the fastest lap time currently, but
with that wobble, he's just unable to hold corner speeds, and it's just really tough. But look at who's joined at the front now. That is Ayman Hafiz. He's taken the lead of the race, of the heat. Oh, Shafiq Ayman, oh, nearly contact there between him and Zulhilmi. Zulhilmi trying to shut the door on him there at turn 2. Head in the palms there for Afiq Hilman. Don't know what's going on there for him. Looks like more bike issues for Afiq Hilman, but there we go. Ayman Hafiz trying to take the defensive line, but here comes Zulhilmi on the inside, but he's unable to make the move there. Ayman Hafiz just too strong on the defense. Sempat melihat ke belakang siapa pesaingnya. Untuk melihat Zulhilmi yang rapat. Oh, ada gap sedikit di antara dua pelumba di hadapan ni. Ayman dan juga Zulhilmi, tapi masih berpeluang terutama untuk Azrul di belakang, tapi dari luar juga cuba masuk ialah Shafiq Ayman. For now, Zulhilmi, he's just trying to line this move up. He's just sizing Ayman up as he makes his way almost on the outside there at the last turn. But yeah, Zulhilmi, he's playing it smart. He just wants that slipstream down to the line. But look at the back there, the three of them. They won't be able to be close enough to get the pole position away from these two. But here comes Zulhilmi now. He got the slipstream. He's going side by side with Ayman, but looks like... I think, yeah, Ayman definitely stuck it. Ayman came across the line first. And at the back there, Azrul Effendi made it into third. So he'll start from the front row. Shafiq Ayman fourth. Ahmad Shamil Akmal fifth. And Khalil Firdaus Kazim just got dropped on that last lap for some reason and just couldn't keep up with the pace of the front five. 13 pelumba sudah pun tiba untuk menamatkan sesi hit. 5 lap telah pun selesai. It's great to see the fans out in numbers. Do join us for everyone watching us on Facebook Live, on YouTube and on TikTok. If you guys are within Selangor, KL, or even if you're in Perak right now, I think it's still got enough time to make it here before the races. Tadi tak saya peminat-peminat dari Johor tadi tu datang. Oh yeah. So we got fans from all over Malaysia. But for now, this is the PETRONAS SPRINTA Pro-Am Cup results for the heat. In first, we saw victorious Ayman Hafiz Sharil. He will start from pole position in the race later on this evening. Zulhilmi Yazid, a good battle there. Nearly got the slipstream, but just unable to capitalize. He's in second. Azrul Effendi, he rounds off the front three. And in second row, it was a good battle. Shafiq Ayman, Badru Kamal, Ahmad Shamil Akmal, Khalil Firdaus Kazim, Izzat Rafiq 7th, Azrin Osman 8th, 9th is Haizal Azri Hadi, 10th is Alif Imran, 11th Cameron Abdul Karim, 12th Muhammad Zarik Rosman, 13th Muhammad Sharizal Kasmiran, 14th Muhammad Daniel Hasif Aimizam, 15th Muhammad Nur Taufiq, 16th Muhammad Shamin Ayman Mahadi, 17th is Nur Aina Halisha, 18th Muhammad Faisal Abdul Rahim, 19th is Arfiq Hilman, who we saw there, and 20th, 21st, 22nd, 23rd, 24th, all with the DNF, Arash Firdaus, Anwar Adam, Zafar Rifki, Zikri Iskandar, and Muhammad Shafiq Ashraf. So we'll head down to Nasha, who will interview our pole man for the race later on this evening, Muhammad Ayman Hafiz Sharil. Ayman, tahniah di tempat yang pertama untuk hit pagi ini dan semalam pun catatan masa terpantas dan saingan dalam Pro-Am Cup sekarang ini kita nampak semakin sengit, Ayman. So, apa rancangan Ayman untuk menang pada perlumbaan kali ini? Perencanaan saya cuba lari di awal lap. Lepas tu, jadi saya boleh try lah. Kalau tak boleh, saya catch up lah dengan diorang. Rasa-rasa kalau kita lihat pada petang ini nanti kan, Ayman rasa kalau hujan ke, yakin tak boleh menang? Pagi hujan, saya rasa tak ada masalah apa-apa. Jadinya saya boleh berrace dalam keadaan yang basah. Terima kasih Ayman, all the best.
sukses tak ada definisi. Tapi bila kau sukses, kau akan jadi definisinya. Berapa lama lagi kita mau hidup dalam ni? Keju macam mandi. Kalau aku on je. Ini mandi lah. Oh! Boy! Komputer! Apa cerita ni? Ni, budak ni cari kau. Pandai buat. Pandai lah jaga. Abang Madi. Ni Abang Madi kan? Apa kalau nak masyarakat halal boleh tak ada masalah? Kita on malam ni. Kau dah janji yang kau tak akan race haram lagi kan? Untuk legend race katanya. Kenapa legend? Dia ingat dia legend ke? Ini baru betul legend. Baru keluar panas-panas. Lemam. Hoi! Hidup lagi ni barang kes. BGH 9234. Kau liao pat pang.
So welcome back to the action after the heat, the 5 laps of heat that we just witnessed for the Pro-Am Cup. And now you join us for the CP125 shootout. There on screen you can see all the riders just taking a leisurely stroll as they wait to see where everyone else is going to form up. And they will start their shootout. But then again, they're leaving this quite late. We saw this happen before. If I remember correctly, it was in round 7 where the shootout riders were just coasting and waiting for the opportunity. Sorry, round 6 in Sepang, where they were just coasting and waiting too long to the point where it saw, if I remember correctly, Firdaus and Haziq Hamdan just take the top 3 spots without any contest. Dia akan bermula untuk 10 pelumba yang terlibat untuk shootout bagi CP125 ialah Faris Hafiz, Firdaus Hamdan, Syafiq Rosli, Hafizah Rofa, Amirul Arif Musa, Muhammad Alif Daniel Asri, Syafiq Rasul, Alif Ashraf Tahiruddin, Haziq Hamdan dan Syukran Aizat Muhammad Yusof berdasarkan 10 pelumba. Dari catatan masa terbaik mereka dalam sesi kelayakan. Kita imbas kalau kita bermula dengan sesi latihan bebas, kemudian sesi kelayakan, Faris Hafiz dalam kedudukan yang baik. Dan pasti saingan itu akan datang dari Firdaus Hamdan dan Hafizah Rofa. Itu yang kita nak nantikan juga untuk hari ini sebelum perlumbaan. Firdaus still in pit is Alif Ashraf, Alif Daniel and Syafiq Rosli. And there's Amirul Arif Musa, the very impressive rider this weekend. So just like that, there's only 5 minutes left. So this will be the start of the flying laps. There you go, Hafizah Rofa. He's putting the gas on. Just trying to see where Syafiq is. Syafiq Rasul as well. Yeah, he's out there. I think Syafiq Rosli, he's also come out, and so is Alif Ashraf. So everyone should be out on track right now. Of course, our focus will be on the 2 1XX riders, but there we go. Both of them now going to the side with only less than 5 minutes remaining. They are leaving this quite late. You can see that Firdaus Hamdan as well. He's just coasting on the outside. So don't discount Firdaus and Haziq. They are known to bring surprises. But now here comes the front straight. Alif Ashraf there behind him. Syafiq Rosli, and they come there. Syafiq Rosli getting a bit slipstream. Sorry, that's Alif Daniel, not Syafiq Rosli. Very similar looking numbers. For now, there's the likes of Alif Daniel just trying to keep it front. Front is Syukran Aizat. So the 131 that you're seeing on your screens, that's nowhere near what we know as the fast pace. We are expecting around the 121s, 120, the higher 120s. White line there to the Syukran Aizat. Alif Ashraf, he's going to stick behind Alif Daniel and Syukran. It's a good reference point for him there. This is the first shootout that Alif Ashraf has featured in this season, if I remember correctly. He was from being a privateer and now being signed as a rider. It's a great improvement for him. He's shown great strides, and to get a signature from the CKJ racing team is not an easy task, and he's done a great job of it. And now he's pushing on. So just looking at the sector times, no one is really impressive except for Syafiq Rosli. Amirul Arif Musa as well, he came across good. Also Syafiq Rasul, he's on a good lap as well. For now we focus on the front. 2 CKJ bikes in this group of 4 or 5 riders. I say group, it's all split up now. We have 122s coming in, 121s, and a 120.098 from Syafiq Rasul. Syafiq Rasul, kalau ikutkan dalam kelayakan 1 minit 21.319. Namun sekarang ini dengan berbaki 2 minit 50 saat lagi Syafiq Rasul yang terpantas. That's the lap record as well that what Syafiq Rasul has just done, a 120.098. The lap record previously was held by Syafiq Rosli from free practice. That's the fastest free practice time was a 120.103. The fastest qualifying time was a 120.4. Syafiq Rasul has just blitzed it, a 120.098 on his first flying lap. Still 2.5 minutes more or less in this shootout, so they will have 2 laps left in it. Firdaus Hamdan as well, strong position for him, 2nd place. Hafizah Rofa, he's not too far down, he's in 5th place, so provisionally 2nd row. Haziq Hamdan, he's not having a great session so far, 127.317 from him.
Satu lagi lap, satu lagi pusingan untuk kita melihat catatan masa terkini yang dilakukan oleh kesemua pelumba ini. Faris Hafiz masih lagi berusaha di dalam kedudukan ketiga terpantas. Namun terkini perubahan itu Firdaus Hamdan di tempat yang kedua. Sudah ada 3 pelumba lakukan 1 minit 20 saat yang masih diketuai oleh Syafiq Rasul. Yang perbaiki dengan 1 minit 20.098 diikuti dengan Firdaus Hamdan perbezaan 0.718 dengan 1 minit 20.816. Faris Hafiz tempat ketiga. Catatan masa yang lebih baik untuk 1 minit 20.866 saat. Haziq Hamdan, he's improved as well. He's gone up into 8th place, but he's going to have to find a little bit more if he wants to be closer to his brother, Firdaus Hamdan. Now Amirul Arif Musa, he's not doing too bad at all. 4th place. He'll be provisionally currently starting on the front of the second row, but for now, everything can change. We have 50 seconds left in the shootout, and after this lap, they will have one more lap. Ooh, looks like Amirul Arif Musa's bike, his fairing, looks like maybe one of the pins have come out. I think he can still continue on with his lap. They will have one more lap, and whoever chooses to push on this lap will make the right decision. Whoever chooses to try and wait for the next lap will have made the wrong decision. For now, is that Syafiq Rasul or Hafizah Rofa behind Firdaus Hamdan now? Trying to see, but Syafiq Rasul, he goes up into 4th. Haziq Hamdan goes up into 7th. So, is the final lap now in the shootout? We're not seeing the same mistake we saw previously where everyone took too long to start getting on with their laps. And here comes Syafiq Rasul. He's just muscling his way through with the slipstream. Look out for Syafiq Rasul. He is really pushing on this lap. Amirul Arif Musa, he's going to be right behind Syafiq Rasul, so he's got a very good wind to follow, so to speak. We saw Hafizah Rofa as well at the front there, right in front of Syafiq Rasul. Ashraf, he's struggling a bit. 123.908 is the best he's done so far. See, Hafizah Rofa, he's gone wide there, so he's going to latch right behind Faris Hafiz. I hope he didn't slow down too much to try and get that slipstream down the front straight. Now the checker flag is out, so when the riders come across the start-finish line, they will conclude the shootout session, and we will have the top 10 qualifying spots for the grid later on this afternoon. For now, there we go. Hafizah Rofa on the inside of Faris Hafiz. He's not going to get any slipstream by the looks of it, so he's going to be on a solo run. But Faris Hafiz, he's going to get a good chunk of slipstream behind Hafizah. Syafiq Rasul's on a really good lap, but no one else has improved through Sector 1, so I don't think there's going to be any shifts in position as they come across. Yep, everyone is in the same position that they were. Syafiq Rasul as well. Another good lap time of 120.229, but no one else improved on that final push. Konsisten, begitu juga dengan catatan masa terbaik mereka kekal. Kalau ikut kayap, semuanya kekal dengan catatan masa yang dilakukan sebelum ini. Tidak berlaku perubahan catatan masa yang lebih baik di lap yang terakhir tadi. Bermaksud kekal akan kita menyaksikan Syafiq Rasul yang akan bermula di petak pertama. Firdaus Hamdan, Faris Hafiz, Syafiq Rosli, Hafizah Rofa, Amirul Arif Musa, Haziq Hamdan, Syukran Aizat, Alif Daniel, Alif Ashraf Tahiruddin. Dan inilah catatan masa rasmi yang dilakukan oleh 10 pelumba dalam saingan shootout untuk CP125.
Tahniah Syafiq bermula di petak yang pertama untuk perlumbaan akhir petang ni. Tapi semalam kita lihat Syafiq agak sedikit struggle. Mungkin boleh ceritakan sedikit tentang shootout dan apa yang terjadi sebenarnya semalam. Okey, pada shootout hari ini saya berada mendapat tempat pertama dalam sesi kelayakan dan saya akan bermula di petak yang pertama. Pada semalam pasukan kami motosikal mengalami kerosakan lah. Dan hari ini tim dapat selesaikan masalah tu. Satu lagi soalan, Syafiq dan Hafiza 22 mata saja memisahkan. Jadi korang berdua rakan sepasukan, rakan baik. Jadi macam mana untuk perlumbaan akhir nanti Syafiq? Pada perlumbaan akhir nanti saya tak jangka apa-apa dan saya dan Hafiza sama-sama untuk buat kerja masing-masing lah. Terima kasih Syafiq, all the best.
Welcome back to the morning session for the final day of the round 9 of the PETRONAS Malaysian Cub Prix. Now we join us for the YAMAHA PETRONAS Super Series warm-up session. Yesterday we had the qualifying where we saw Ara Tsunami qualify fastest, and he'll be starting from pole position at 1:33.048, a 0.6 second gap from Ahmad Ikram Danish in second. Adib Arshad putting in a good fight as well in qualifying. He comes third with a 1:33.767. Now Diora Ahmad Shakir Abdullah, another strong performer. Unfortunately, he qualified 7th, so he'll be starting from row 3. Faris Sadiq Bacha, if we look at the timings from the top 6, everyone was gapped within 1 second, so we can expect them to be more or less in one group. But from the top 6 down to the 7th all the way down to 13th, they were about 2 seconds off the pace of Ara Tsunami. So we can expect about 2 to 3 plots of riders on the track when it comes to race time. But for now it is warm-up. Things can change. Riders will be able to find a new feeling. Of course, being a one-make race, there's not many setups that they can change. If I do remember correctly, this is in reference to last season. I'm not sure if it has changed for the 2022 season, but previously last season there was no suspension setup that was able to be changed by the riders. They would all be on the same setup. So it really is a matter of who can tame the machinery the best with pure skill and talent. Setakat ini berbaki 5 minit 30 saat, Syarul Izwan dengan catatan masa yang cukup baik dengan dia lakukan 1 minit 33.518 saat semalam untuk lomba ni nombor 17 Syarul Izwan di tempat yang ke-6 dengan 1 minit 34.027 saat. Di awal dia adalah salah satunya pelumba yang lakukan 1 minit 33 saat. Mana kedudukan Ara Tsunami di tempat yang ke-8. Setakat ini menerusi catatan masa. Kedudukan dalam di Litar ketika ini adalah bukanlah penentu. Inilah sesi warm up sebelum mereka akan berlumba di pusingan yang ke-9 hari ini akan berlangsung. Jadi sekali lagi kita masih nantikan dan kita mengharapkan anda datang beramai-ramai ke Litar Antarabangsa Sepang Selatan. Tapi seketika ialah tadi 29 iaitu Afan Ashraf setelah mengalami masalah jentera. Jadi kepada anda datang, Daniel, kita masih menanti masuk percuma. Kepada yang tertanya nak menyaksikan Cub Prix di sini, jangan risau, percuma saja anda boleh masuk dan duduk di grandstand. Sambil-sambil itu, kalau nak nantikan mungkin peluang anda ataupun nasib anda lebih bernasib baik, mungkin anda berpeluang untuk bawa pulang hadiah. Dan hadiah utama untuk cabutan bertuah ialah motosikal Yamaha 15 Y15 Y-Suku. Caranya anda kena beli happy bag bernilai RM60 sahaja. That's right. I'll tell you one thing: experiencing racing. Oh, someone's gone wide there. But as I was saying, experiencing a race event firsthand, watching from the grandstand, is completely different from watching it from your phones or from your TV screens. It is a much more fuller experience that you're going to get with all the booths that you can visit, all the merchants that we have at the grandstands. So it's a real opportunity, and especially being a free event, do not miss out. Kali kalau yang tak pernah datang ke Litar Antarabangsa Sepang, inilah peluang terbaik anda. Kerana perlumbaan akan berlangsung, kita akan bermula nanti dengan perlumbaan pada jam 12.10 tengah hari nanti untuk NVX Challenge diikuti dengan Prom Cup. Berehat dan sesi petang adalah 5 perlumbaan termasuk kategori perdana. Berbaki 2 minit 50 saat untuk sesi warm up ini. Kedudukan catatan masa yang dilakukan oleh setiap pelumba, kita boleh lihat ada peningkatan mesti lebih laju. 1.32, 1 minit 32 saat, 9.32 saat dari Ikram Danish. Satu catatan masa yang lebih baik dilakukan dari kelayakan semalam. Semalam Ikram Danish lakukan 1 minit 33.679 saat. Yeah, warm-up so far
American Danish looking much better, and Arthur Tsunami seems to not be having the pace that he had yesterday at all. A 1:34.277, 1.3 seconds slower than American Danish, so a bit more to be found for Arthur Tsunami. Adib juga di sekadar di tempat kelima. 1 minit 34 2:17. Ialah Danish Zarif nombor 11. Zarif dalam sesi kelayakan di 13 terpantas, 13 terbaik dengan 1 minit 35.710. Yeah, for now you can see most of the riders on the grid all forming up on the front straight now. There at the front of your screen is Muhammad Marzuki, 139, and Muhammad Shakir, 132.8. So the second rider to hit below the 133s. Ryan Cardani as well is not having a bad warm-up session at all. Here's Charles Iswan, he's in 4th. Charles Iswan lapped at 1:33.518 as his fastest lap time. Not bad at all. Everyone improving in this category. It's quite a contrast to what we saw with the other categories, where we saw most of the riders lapping either 0.5 seconds slower or nearer to a second slower. So maybe the conditions currently a bit better. Yep, saya tak langsung bantu pelumba-lumba untuk memberikan aksi terbaik. Ini yang kita harapkan. Keadaan track, keadaan litar, keadaan cuaca akan kekal sehinggalah petang nanti untuk kesemua perlumbaan, kesemua kategori. Dan ini adalah lap yang terakhir mungkin untuk beberapa pelumba yang akan mengharungi untuk satu lagi pusingan sebelum tamat sesi warm up ini. Ialah 17 Syarul Izwan Khairul. Dua pelumba lakukan 1 minit 32 dan dua pelumba lakukan 1 minit 33 saat. For now, checker flag is coming out. So these riders on your screen now will take the checker flag and they will conclude the Yamaha PETRONAS Super Series warm-up session. But it looks like no one's really on a hot lap. Adi Arshad's on a decent one, so he might go up a couple of places. He improves, but he remains in 5th place. By the looks of it, no one else on anything that's impressive. So the positions remain as they were on the previous lap. Mamal Shakir and Amaikam Danish improving with great strides. They are 1st and 2nd in the warm-up, and that timing would have actually put them on 1st and 2nd in qualifying. So different situation once again when we roll on to Sunday, and everything can change when it comes down to the race. So these are the results for the Yamaha PETRONAS Super Series warm-up. Quite a contrast to what we saw yesterday. We're seeing faster times in comparison to qualifying, and different names up at the top. It's Mohammad Al Shakir who's the fastest in the warm-up. Ikram Danish, he's in 2nd. Ryan Cardani keeping up with the consistency that he's had. He's in 3rd fastest. And Arthur Tsunami, the pole man, he's all the way down in 6th. So plenty of work for some of the riders to figure out right before the race happens later on in the evening. But for now, these are the results for the Yamaha PETRONAS Super Series warm-up session. Sukses tak ada definisi.
Tapi bila kau sukses, kau akan jadi definasinya. Berapa lama lagi kita mau hidup dalam ni? Kecoh macam mandi. Kalau aku on je. Ini mandi lah. Oh! Boy! Komputer! Apa cerita ni? Ni, budak ni cari kau. Pandai buat. Pandailah jaga. Abang mandi. Ni abang mandi kan? Apa kalau nak masyarakat halal boleh tak ada masalah? Kita on malam ni. Kau dah janji yang kau tak akan race haram lagi kan? Untuk legend race katanya. Kenapa legend? Dia ingat dia legend ke? Ini baru betul legend. Aku keluar panas-panas. Lemah. Woi! Hidup lagi ni barang kes. BGH 9234. Kau liao pat pang.
Baik, kita kembali untuk secara langsung pada ketika ini ialah sesi warm up yang terakhir sebelum Super Bowl akan berlangsung selepas ini untuk CP150 dan diikuti dengan perlumbaan pusingan ke-9 akan dimulakan dengan NVX Challenge. Ini adalah sesi warm up bagi Honda Dash 125 Challenge yang menyaksikan untuk persaingan ini masih lagi ada debarannya, Daniel, untuk perebutan kedudukan keseluruhan pelumba. Tetapi kalau kita berbalik kepada catatan masa terbaik, masa terpantas dalam sesi kelayakan ialah lebih terarah kepada Haidar Nur Akmal, pelumba kecil, pelumba nombor 5 yang sedang kita saksikan mengambil satu lagi selekoh. Selekoh yang terakhir, selekoh ke-8 sebelum mereka menuju dan akan meneruskan satu lagi lap dengan baki masa yang masih panjang. Haidar semalam lakukan 1 minit 31.850 saat. Sengit dan tak jauh perbezaan catatan masa yang dilakukan Muhammad Al-Hakimi Syahrudin dengan 1 minit 31.856. Manakala pencabar pelumba keseluruhan Danish Abdul Rahman dan juga Amrin Haziq. Danish dengan semalam 1 minit 32.899, manakala Amrin Haziq masih lagi dalam kedudukan yang bukanlah yang terbaik untuknya dengan 1 minit 33.956. Dan awal-awal ini pun Daniel kita dah saksikan Haidar dengan 1 minit 33.399 saat dalam sesi warm up di sebelah pagi ini. That's right. We just have under 6 minutes remaining now in the Honda Dash 125 Challenge. And yeah, in regards to championship, this one is still one that is quite open. Then again, I say it's quite open. It's still a 21-point lead for Danish Abdul Rahman. Danish Abdul Rahman as well, he's gifted with the fact that Amrin Haziq Johan had 2 DNFs in round 6 and round 7. So the championship is still quite open. There's still opportunities for Haziq Hakimi as well to creep back into the championship contention, because especially with Danish Abdul Rahman qualifying 5th. Then again, we know qualifying anywhere on the grid in the Sepang circuit layout, within the front straight, you'll catch up to the front group. But at the same time, if you look at lap times, Danish Abdul Rahman is 1 second slower than his competitors in 1st and 2nd. So a bit of work to be done. This warm-up session will be another session for them to gauge where they will be in the race. You can see now, this is the picture that we expect to see later on in the afternoon. A large group of riders all battling it out into the first and second turn. Look at everyone trying to take that tight line, trying to get the best exit as they get on the gas. You see Danish Abdul Rahman there, he's just in the middle, number 4, having a look to his left. I don't know, Akmal on that first flying lap, he got the fastest time, a 1:32. Everyone else in the 1:34s, 1:35s, 1:36s. They're coming to turn 3 now. Everyone just scrapping it out. It's a large group that we have, so I'm not expecting any record-breaking times, because they will be pushing and shoving each other off the line slightly. Besar. Ya, dalam kategori 125 Honda Dash 125 Challenge ni, kita boleh nampak ada peningkatan dari pelumba, terutamanya pada saya ialah Haidar. Haidar ni kalau ikut pada awal dia adalah bukan pencabar keseluruhan. Dia bermula dengan tidak di podium. Di sini dia di tempat yang kedua. Kemudian menuju penghujung ini kita nampak Haidar dia mungkin berbalik kepada pengalaman, dah pun mengarungi banyak pusingan dan terutamanya di sini nampak lebih selesa, lebih bijak dan lebih tenang. Itu yang ditampilkan oleh Haidar. Dan selain itu, dia akan memberikan satu cabaran yang berbeza, terutamanya kepada dua pencabar teratas, Danish dan juga Amrin Haziq Johan. Jadi persaingan sebegini yang kita mahukan. Yeah, as you mentioned, it's one of the nice things to see about these warm-up races, how the riders progress throughout the championship. And we can see it especially with Danish Abdul Rahman as well. In the first 2 rounds, he struggled a bit to get himself into a higher position. Round 1 wasn't bad. He had a top 5 finish. Round 2, he struggled a bit more. In round 3, he got his first win, and then another podium in round 4. Round 5, just shy of the podium. Another victory in round 6, another podium in round 7, and in round 8. So you can see that the consistency there has come towards certain riders, and they're just finding their strides. And you see in Amrin Haziq Johan's case, he had a strong start to the season, and he was leading the championship all the way up till round 5. And in round 6 and round 7,
I think the nerves came to him and he just couldn't get it right. And in round 8, he only scored 10 points, which is why there's such a big gap now between himself and Danish Abdurrahman. Sayang sekali untuk Amrin, tapi dia masih berpeluang untuk membuktikan di antara pelumba yang sedang meningkat naik. Saya rasa paling rugi ni untuklah ketika di pusingan ke-6 dan 7. Kalau dia tamatkan perlumbaan mungkin kedudukannya lebih baik ataupun mungkin seiring dengan Danish Abdurrahman, tapi dia di kedudukan kedua keseluruhan. Ada 2 pusingan termasuk di sini. Jadi di sini untuk Amrin dia perlu dapatkan seberapa banyak mata yang boleh. Lebih-lebih lagi perlu berada di podium. For now, still 1 minute and 50 seconds left in this warm-up session, so they should get one more lap after this one that they're crossing now. And the time still within the... So it's still Haidar Akmal with a huge advantage. He's lapping in the 132s, everyone else 134. So Haidar Akmal looking really, really strong in the warm-up. It's quite the gap, 1.5 seconds. Paling konsisten. Dari awal tadi sesi warm up ni nampak dia dah berjaya untuk mendapatkan catatan terbaiknya dengan 1 minit 32.531 dan kalau ikutkan sekarang pun konsisten dengan 1 minit 32 saat. Let's not forget, with 2 races, 50 points for grabs, Haidar Akmal still has a mathematical chance. Of course, that all depends on where Danish Abdurrahman finishes the race. Oh dear, that's a big crash there after turn 3. That's Abang Muhammad Lukmano, who's crashed out there. That's a really awkward place to crash there. We saw in other championships a lot of riders getting caught out at that turn, the uphill drive. So let's see what happened here. So we look up for number 1, Abang Muhammad Lukmano. They come up into turn 3. Right on the exit, this is where it happens, just a cut across. Oh yeah, that's understandable. His frustrations is very understandable there. That cutback was very, very aggressive and a bit unnecessary, if I may say so myself. For now, here comes this large group of riders once again. Yeah, they all make it past before the checker flag comes out. So this will be the final lap that they complete in the warm-up session. Come down now into turn 2. Getting really scrappy there. A bit of taste of racing, even though it's a warm-up. Selekor kedua tu nanti, itu antara tumpuan kita. Untuk setiap kategori, setiap perlumbaan bermula di lap yang pertama sebaik dilepaskan. Dari situ mereka akan terus bergelut untuk mendapatkan dalam kedudukan kelompok hadapan, kedudukan terbaik. I think that corner is a definition of whole shot. That is really the corner where if you play your card right and if you can brake late and keep your bike upright, that is where you define the word whole shot. It is such a tricky corner, such a tight corner, hard braking, and it's tricky. Getting the bike hooked around the apex there, you can lose the rear very easily, so it is a tough one. Flag selesai untuk warm up bagi Honda Dash 125 Challenge. Untuk satu lagi lap yang terakhir untuk nampak begitu berusaha tu Firdaus Effendi tadi Daniel. Apa yang dia cuba lakukan. Never seen that before, but Akil Anwar, he goes up into 3rd with a 133.447. Haidar Akmal, he seems consistent in this warm-up session, and I think he's the rider to look out for, definitely. Menuju perlumbaan nanti. Jadi selesai. Jadi kalau anda nak rasakan suasana menikmati perlumbaan di grandstand di Litar Sepang datang, masih lagi ada masa, dan seketika inilah keputusan catatan masa yang dilakukan oleh kesemua pelumba dalam warm-up bagi Honda Dash 125 Challenge.
sukses tak ada definisi. Tapi bila kau sukses, kau akan jadi definisinya. Berapa lama lagi kita mau hidup dalam ni? Keju macam mandi. Kalau aku on je. Ini mandi lah. Oh! Boy! Komputer! Apa cerita ni? Ni, budak ni cari kau. Pandai buat. Pandailah jaga. Abang mandi. Ni abang mandi kan? Apa kalau nak macam halal boleh tak ada masalah? Kita on malam ni. Kau dah janji yang kau tak akan race haram lagi kan? Untuk legend race katanya. Kenapa legend? Dia ingat dia legend ke? Ini baru betul legend. Baru keluar panas-panas. Lemah. Hidup lagi ni barang kes. BGH 9234. Kau liao pat pang.
Kembali untuk sesi yang lebih penting, sesi Super Pole bagi CP150 10 pelumba. Akan keluar seorang demi seorang. Yang keluar yang pertama adalah pelumba Muhammad Iqbal Amri Abdul Malik. Inilah berdasarkan 10 pelumba terbaik catatan masa ketika kelayakan. Dalam kelayakan, Iqbal lakukan 1 minit 15.043 saat. Dia adalah pelumba pertama. Inilah satu lap, nantilah satu lap yang terpantas. Catatan masa terbaik yang perlu dilakukan. So for reference, in the last Super Pole in round 3 when we were here at the earlier this season, the best Super Pole went to none other than Azrar Hakim Anwar. Izat Zaidi did second fastest, Muhammad Muzakir was third fastest. Their times were 116.6, 117.0, and 117.0. So the benchmark is the 117s and the upper 116s. However, this time round, the lap record has been broken. It was a 114.5, but then again, this is Super Pole now. And I had a talk with the boss of the UZ Mitsu team, and yeah, he was shocked as well that not only Azrar managed to break the record, but 9 other riders hit the 114s. Ya. Lakukan semalam Iqbal pun dia lakukan 1 minit 15.043. Itulah ketika kelayakan, dan sekarang ini dia sedang menuju separuh lagi perjalanannya untuk melengkapkan satu pusingan, satu lap yang terbaik untuknya. Bit sketchy there on the exit, but nevertheless, Iqbal Amri soldiers on. This is his flying lap, so when he comes across the line, we will see what kind of lap time he will give. So, as I said, the benchmark is the 117s. The lower 117s will give you at least within the top 8. 116 and somewhere 116 mid, that will give you a top 3 spot. Well, it should. You never know what can happen. Situations are different, but here comes Iqbal Amri, comes across the line. It's a 116.629. That is faster than the Super Pole time for pole position in round 3. So that's a really good time. Big thumbs up there from the boss. They should be very happy with that time. So coming up right after this is none other than a very familiar name in the Cub Prix Championship. It's Kasma Daniel. So Kasma is one of the riders that we know can pull a surprise. He wasn't in Super Pole the last time we were here in round 3. So let's see what he can do now. And I must say, as a rider, this must be the most tense moments. It's you on your own. The track is all to yourselves. Everyone is watching you. All eyes on you. Every team, every rider. You have to do that one perfect lap. You can see that the tuck-in style, that's very different. Jadi akan bermula catatan masa yang dicari oleh Kasma. Jadi dia perlu memperbaiki ataupun lebih pantas dari 1 minit 16.629. Jadi Kasma, kalau lihat dia ada pengalaman, jadi dia akan pastinya mencari lebih baik. Kalau semalam dalam kelayakan, Kasma 1 minit 14.929 saat. That's beautiful tucking in technique, I must say, from Kasma. It's very reminiscent of some of the World Championship riders, the way he tucks in. That's something I haven't seen other people really do that brilliantly. But then again, just tucking in won't give you the best time. But for now, let's see what the sector time comes in for Kasma. The lap is looking good. Oh, look at how aggressive he is to tuck in there. He wasn't even straight. He was still in the corner and just tucked in. So we should get the first sector time coming up at any moment. It looks like it's a good lap from Kasma. Like I said, the benchmark time, it's not the fastest first sector, so it's a decent first sector. It's close, but it's not faster than Iqbal Amri's sector time. So let's see, it's all down to the run to the line. Let's see what Kasma gets as he comes across right about now. It's not enough. It's a 117.042 from Kasma Daniel. Bermaksud Iqbal masih lagi terpantas dengan 1 minit 16.629. Kasma baru saja mencatatkan 1 minit 17.042. 0.413 saat perbezaan di antara Kasma dan juga Iqbal. Dan seterusnya dan kita beralih kepada Haziq Fairuz, pelumba ketiga. I must say, for anyone who's thinking that, okay, Kasma finished 0.4 seconds away from Iqbal Amri, so that means it's a slow lap. It's not a slow lap.
117.042 would have been a top 3 finish in the last Super Pole in round 3. So it's not a bad time at all. It's just that Iqbal Amri's time was really spectacular. So for now, here's Haziq Fairuz. We know Haziq can put in a very good Super Pole lap time. His previous best Super Pole lap time in this layout was a 117.171. So let's see what he does as he makes his way around the track. So his teammate Kasman Daniel from the Yamaha, PETRONAS SPRINTA Yamaha Maju Motor team just concluded before this. So now it's Haziq now to complete it for the team. He'll be hoping to get into a good position. But now Iqbal Amri, he's the pace setter, 116.629. Big chatter there from Haziq Fairuz at turn 5. So that could have slowed him down by a couple of tenths. Definitely had to get off the gas for that. As he continues on. Dia menuju seleko terakhir, seko ke-8 sebelum garisan lurus, belum mendapatkan catatan masa. Kita nak perhatikan adakah dia mampu untuk mengatasi 1 minit 16.629, iaitu catatan masa Iqbal Amri. Semakin hampir ataupun dia akan berada dalam kedudukan yang lebih baik, dan pastinya telah pun disahkan dengan 1 minit 16.479 saat 0.150 tinggalkan Iqbal Amri, Daniel. Finally, there was a bit of a smile there from the boss. 116.479, that's a very good time indeed, and that's officially way faster than the previous Super Pole in round 3. So the times have dropped, the lap times are getting better. For now, it's Shafiq Izarik's turn from the YAMAHA Yamaha Racing Team. Syafiq kelayakan dengan 1 minit 14.922. Dalam pusingan yang ketiga, dia tidak termasuk dalam 10 pelumba yang berhasil dalam Super Pole di sini. Jadi untuk Syafiq sudah bermula untuk dia mengharungi 8 selekoh untuk mencari mampu ataupun tidak. Sifu tenang, itu biasanya sentiasa tenang, sentiasa memberikan sokongan kepada pelumba-pelumbanya. Jadi 1 minit 16.479 saat dari Haziq, itu yang dicari oleh Shafiq Izzarik. Here's Shafiq now, he goes around turn 3, looks like a clean lap coming in from him, but we still don't know whether it's going to be a good lap. He's really taking it a very wide line there. Turn 4 and then now into turn 5. This is where we saw Haziq had that huge chatter moment, but it's looking very clean of a lap for Shafiq currently. He's the only rider from the Yamaha Racing Team in this Super Pole. I wasn't Super Pole shootout, but it's a Super Pole session. But here comes Shafiq now as he comes down to the line. It's not a bad first sector at all for him. It's near Iqbal and Haziq's time, but let's see what he does as he comes across the line. It's a good lap, a 116.797. So he goes third, and Kasma Daniel now pushed down to fourth. Mengambil alih tempat Kasma di tempat yang keempat. Jadi kita akan beralih selepas ini kepada pelumba berikutnya. 16 sedang kita saksikan, iaitu Muhammad Khairul Ikhwan Aziz. Ini adalah pelumba yang ke-5 untuk sesi Super Pole. Kalau dalam kelayakan pun agak baik catatan masa dilakukan dengan 1 minit 14.911. Khairul Ikhwan Aziz, he's one of the taller riders in the CP150 competition, so you can see there the lengths that he has to go to tuck in. Elbows completely tucked behind the fairing. The last time around, if I remember correctly, in Super Pole in round 3, Khairul Ikhwan Aziz had a bit of a moment, which is why he only did a 118.361. But in other Super Poles, in other rounds, in other layouts, he had decent Super Pole finishes, so it's a challenge for him being a lanky rider, but he is one who is relentless. Jem Blue AHM Motorsports team watching on as he
wait to see what their rider can produce from this one Super Pole lap. I was gonna say, look at the way he had to tuck in his elbows every time he just gets into any straight. Very, very unique the way he's tucking in there. And good job for him to be able to keep his balance all the way through that left-hander with the elbows tucked in that far. But here he comes now. It's just this one last corner. He needs to get on the gas and it needs to be a good exit. Ooh, it's not a good first sector from him. It doesn't look like it's going to be a good lap, and I think it might even be slower than Kasuma Daniel's lap. So it's most likely above a 117 when he comes across. Yep, it definitely is a 118.013. So Khairul Ikhwan akan berada di tempat yang kelima setakat ini di belakang Kasma, yang mana sementara itu pendahulu masih lagi Haziq Fairuz. Tenang saja Haziq. 1 minit 16.479. Seterusnya yang ke-6, kita beralih kepada pelumba dari 1SOXT KKR Racing Team, iaitu Muzakir Muhammad. Muzakir 1 minit 14.856 saat. Itu catatan masa ketika kelayakan untuk menempatkan dalam 10 pelumba. Kembali beraksi untuk Super Pole. Dia akan bermula, catatan masanya akan bermula. Sudah pun bermula. Dia mencari kedudukan terbaik untuk mencari di mana petak permulaan dan juga barisan mana yang dia akan bermula perlumbaan pusingan ke-9 nanti. Zakir, one of the smaller riders in this category, and he is, but he's not small at all in regards to his experience and his talent. He's always really big twitch there from turn 3 and right onto the grass. So that's definitely taken a couple of tenths off his time. And I think Muhammad Muzakir is one of those riders who is relentless in his training. He's always working hard. If you follow his social media, you'll always see that he's pushing his fitness, and you can see his improvements throughout every season. He's always been an improving rider, and he's been consistent in the Super Pole. He's made many appearances, but here he comes now, around the last turn. It's actually not a bad lap still. It looks like it could be a decent one, but I don't think it's going to be near Haziq or Iqbal. But it might be a decent one. He might just make it above Kasma Daniel as he comes across right about now, and it is a decent one, a 116.6. Even with that moment at turn 3, he goes third fastest. So what could it have been if that didn't happen? If it was a clean lap, that could have easily been provisional pole. Kalau tak ada sedikit kesilapan, mungkin dia akan lebih pantas. Tapi itu catatan masa Muzakir dengan kedudukan ketiga sekarang di belakang Iqbal, 1 minit 16.672, dan seterusnya ialah Aiman Tahiruddin, nombor Petronas SPRINTA YAMAHA CKJ Racing, pelumba ketiga, keempat terakhir. Bermaksud ini adalah pelumba yang ke-6. Aiman, kalau ikutkan 1 minit 14.771, itu catatan masa dalam kelayakan. Catatan masa itu tidak akan dikira, kerana yang dikira ialah catatan masa yang akan dilakukan ini Super Pole dalam penentuan petak permulaan grid. Dia perlu, kalau nak bermula di petak hadapan, perlu mengatasi 1 minit 16.479. Here comes Aiman now. We saw turn 3 just now catch Muhammad Muzakir off guard, and here comes Aiman looking clean as he makes his way through there. You can see the difference in riding styles compared to the taller riders and the ones and the others. It's really you see Aiman, he's able to just lean in the corners without too much worry about grip. But riders like Muhammad Muzakir, they're having to work a bit harder to keep the bike lean and keep the grip on the rear tire as they make their way around. Here comes Aiman now, just one corner left in his lap. It's a decent first sector of 58.2. If I remember correctly, Haziq's was a 58.1. He comes down the line now. This is going to be a decent lap.
momentarily, and he comes across now for the CKJ Racing team. It's a 116.7, so just shy of the top 3. He's in 4th. Di belakang Musakir. Ada di atas Syafiq Zarik untuk petak yang keempat dan seterusnya. Lumba yang sudah pun berada di litai atau Nazrul Izzat. Ayoy, lumba yang ke-8. Ini adalah pencabar dalam perebutan untuk pelumba terbaik bagi kategori CP150. Dalam kelayakan juga dia dalam kedudukan yang baik, konsisten persembahannya menuju perlumbaan dengan 1 minit 14.693. Namun yang lebih penting adalah sesi ini Super Pole, sesi yang berbeza. Dan ini banyak faktor yang dia berkira. Bukannya mereka perlu melepas di setiap selekor dengan kedudukan yang terbaik, tapi ia juga menguji psikologi mereka, perlukan ketenangan. Itu juga antara faktor penyumbang kepada tunggangan yang terbaik untuk satu lap. Here's Nazrul Izzat, and yeah, as you're saying, it's really a matter of keeping your nerves and keep staying calm as you make your way around and keeping focus. It's a slight lapse of judgment and focus, and that's your lap time gone by a few tenths. Here's Nazrul Izzat there. There's a bit of a moment for him down into turn 3. Bit of a slide there on the rear tire as he got onto the gas. He is an aggressive rider. I'm gonna wait and see where his first sector puts him. For those watching at home, you won't be able to see the sector time, but we do. And it's a decent first sector. It should be within the 1/16 if he manages to stitch this up well. Mungkin akan lebih baik catatan masa dari Nazrul Izzat yang dia akan tiba untuk 1 minit 16. 1 minit 16.708. Jadi dia di tempat yang keempat. Belum mampu untuk memintas Musakir. This is the one I've been waiting for, Azra Hakim Anwar. One thing about Azra, he is calm, collected, and in Super Bowl, he can deliver a really, really impressive lap. Don't forget, Izzat Zaidi as well is coming up right after this. Izzat Zaidi is another one who can really put in a good Super Bowl lap time. Here comes Azra now. And the benchmark has been set by Haziq at 116.479. So no matter if Azra and Izzat are faster, Haziq will be on the front row of the grid to start. Pusingan ketiga lalu, Daniel. Azroy terpantas dengan 1 minit 16.667 saat. Dia adalah satu-satunya pelumba yang lakukan 1 minit 16. Tapi sekarang ini sudah ada 6 pelumba yang lakukan 1 minit 16 saat. Selekor kedua. Yang penting adalah selepas ini selekor yang ketiga, Daniel. Itu juga penting untuk nak melihat, untuk nak meneruskan, untuk mendapatkan catatan masa yang terbaik dari Azroy. Azroy coming back from that experience as a wild card in the Moto2 World Championship race in Sepang. He's coming back in here with a good spirit. A different line there by Azroy. Usually we saw most of the riders taking that wide swing back in, but he straightened up and went into the corner, so that's a different method, and that might be the difference that gets him on pole position. For now, I'm just waiting to see where his first sector time comes in. It's the fastest first sector, so here Azroy comes. He just has this corner to negotiate, and it's clean. It's a clean lap from Azroy. Very wide exit. He's getting on the drive. This will be a good lap. This could be a 1:15. He comes down the line now. We know that Honda has the pace down the line, and he comes across. It's a 1:16.396. Azroy is on provisional pole. Dia meninggalkan Haziq. Perbezaannya 0.083 saat. Jadi Azroy mengambil alih selaku terpantas setakat ini. Sekali lagi dengan 1 minit 16.396. Tapi itu bukannya muktamad untuk Azroy kerana ada seorang lagi pencabar, iaitu Muhammad Izzat Zaidi yang sudah pun masuk. Dan pastinya Izzat juga mempunyai misi untuk berada ataupun selaku pelumba yang terpantas sesi Super Pole. Izzat Zaidi pusingan ketiga lalu, Daniel, di tempat kedua terpantas.
dalam Super Pole. So it's all eyes on Izzat Zaidi now. Can he replicate his record-breaking lap? Well, he can't replicate it in a solo lap because we know 114s, they don't come easy, and that is with slipstream. For now, 116.3, 116.4, 116.6. That's the benchmark of the top three. But we know Izzat Zaidi, he's another cool, calm, collected rider. He's determined. This is going to be the first time that he's this close to winning the CP150 championship, so he'll know that he wants a good lap. On turn 5, it's looking like a clean lap from Izzat Zaidi. A bit more aggressive than Azrai's lap, but let's see what happens. He's got just 3 more turns to come around. Just trying to look at the sector time. Sector 1, the benchmark. Whoa! Oh. Jadi dia mempunyai catatan masa yang baik ketika di sektor yang pertama melepasi selekon terakhir, dan pastinya dia adalah pencabar kepada Azrai untuk catatan masa yang terbaik, dan 1 minit 16.355 saat, bermaksud dia terpantas. Semakin sengit. 0.041 saat perbezaan di antara Izzat Zaidi dan juga Azrai Hakim. 116.355 from Izzat Zaidi. Izzat Zaidi has arrived and delivered, and he will be starting from provisional pole for the race later on this afternoon. Azrai, that must be quite the heartbreak. 0.041 seconds the difference. Cukup berbeza kali ini. Dia di pusingan ke-9 di sini, di Litar Antarabangsa Sepang Selatan. Ada 8 pelumba yang lakukan 1 minit 16 saat. Perlombaan nanti pasti akan lebih menarik. Jadi kita akan saksikan secara rasmi catatan masa yang dilakukan. Inilah yang akan bermula di petak pertama. Izzat Zaidi dengan 1 minit 16.355 diikuti dengan Azrai Hakim, Hazib Fairuz. Dia tampak nanti Muhammad Iqbal Amri 5, Muzakir Muhammad 6, Nazirul Izzat Aiman Tahiruddin 7, 8, Syafiq Izzarik 9, Kasma Daniel, Muhammad Khairul Ikhwan Aziz 10.
sekali lagi terpantas untuk sesi jawatan masa dan bermula di petang yang pertama petang ni. Izzat, komen sikit tentang tadi dan juga perlumbaan petang ni. Alhamdulillah, setup yang saya dapat pada Super Pole kali ini di mana 16.3 bagi saya sangat laju dan alhamdulillah tim setup yang terbaik pada tadi di Super Pole. Saya harap race berjalan dengan lancar dan saya akan dapat yang terbaik. Terima kasih Izzat, all the best.
Perlumbaan pertama yang kita akan saksikan pusingan yang ke-9 Litar Antarabangsa Sepang Selatan ini adalah bagi perlumbaan AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge. 5 pusingan untuk mereka habiskan. Ini keluarga Dream It Possible, rider Lukut Production 39 power. Dan Jin Hao pelumba nombor 39 yang akan berlumba kali ini. Dia bermula dari petak yang ke-23. Adalah kali yang ketiga dia menyertai perlumbaan. Belum ada kutipan mata lagi untuk Tan Jing Hao dan akan mencuba pada perlumbaan yang ketiganya di pusingan yang ke-9 ini. Dalam perlumbaan AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge kejuaraan telah pun kita ketahui di mana arah Tsunami Kamarudin pelumba nombor 3 telah pun bergelar juara, kelebihannya 72 mata di hadapan Muhammad Fazil Muhammad Farouk 183 mata yang diraih oleh Aras Tsunami Kamarudin. Dan Fazil Farouk tempat yang kedua 111 mata. Ahmad Syakir Abdullah tempat yang ketiga dengan 105 mata. Jadi yang akan kita saksikan dalam perlumbaan ini nanti perebutan di antara dua pelumba, Fazil Farouk dan Ahmad Syakir Abdullah untuk tempat yang kedua. Kita lihat pada kedudukan grid permulaan perlumbaan. Fazil Farouk akan bermula di petak utama dengan Hazim Badrul Hisham petak yang kedua, Marzuki Abdul Aziz di petak yang ketiga. Petak 4 akan dimulakan oleh Syakir Abdullah, 5 Azam Adli, petak 6 Syafiq Haikal Abdul Hafiz. Di petak yang ke-7 Muhammad Hakimi Razif, 8 Muhammad Rizwan Irfan Abdullah, 9 Muhammad Izwan Hakimi Abdullah. Petak 10 Adam Mukhris Syarub, 11 Hijaz Nur Kasih, 12 Muhammad Fadrin Iskandar Muhammad Al Komarul, 13 Muhammad Fakrul Zakwan Muhammad Fitri, 14 Muhammad Farish Muhammad Farouk, 15 Muhammad Arfan Ashraf, 16 Hezrik Shah Muhammad, 17 Muhammad Adib Hakim, 18 Muhammad Farin Benjamin Muhammad Fauzi, 19 Muhammad Nabil Najmi Abdullah, 20 Fitri Tri Anza Muhammad Fairul Nizam, 21 Muhammad Haziq Taufik. Melengkapkan 3 lagi pelumba, 22 Azhar Fikri, 23 Tan Jing Hao, 24 Muhammad Haris Daniel Muhammad Hisham. Ada 24 pelumba kesemuanya yang berada di Litar untuk perlumbaan AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge akhir ini, di mana dalam perlumbaan ini tadi saya dah katakan Aras Tsunami telah pun bergelar juara dan dia tidak ada dalam perlumbaan kali ini. Tapi kita akan beri perhatian pada Fazil Farouk. Fazil ada bersama dengan Ahmad Syakir Abdullah. Fazil Farouk bermula dari petak utama, Syakir Abdullah bermula dari petak yang keempat. Pelumba nombor 10 Fazil Muhammad Farouk, sementara Ahmad Syakir Abdullah pelumba bernombor 2. Ini adalah bagi perebutan untuk kedudukan yang kedua kejuaraan, masih lagi terbuka di antara kedua-dua pelumba ini. Jadi peluang terbaik untuk dua pelumba ini, Fazil dan juga Syakir Abdullah. Tapi ialah sebagaimana kita perhatikan dalam sesi kelayakan untuk perebutan ataupun permulaan grid nanti, ada juga peluang untuk Hazim Badrul, Marzuki Abdul Aziz dan lain-lain pelumba. Jadi ini peluang terbaik untuk mereka. Setiap pelumba mempunyai peluang beraksi di Litar Antarabangsa Sepang di selatan. Kalau kita imbas di pusingan ketiga di sini telah pun dimenangi oleh Danish Zarif. Arash di tempat yang kedua, di podium melengkapkan tempat ketiga ialah Syakir Abdullah. Azil ketika itu tempat yang kelima. Nantikan semua pelumba sampai bagi mulakan perlumbaan yang pertama kita di pusingan yang ke-9 ini di Litar Antarabangsa Sepang Selatan. Semua pelumba telah pun berada, akan sampai untuk kita akan menyaksikan permulaan pagi perlumbaan AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge akhir. 5 pusingan perlumbaan. Oh, ada seorang pemain gerak lebih awal nampak sikit tadi, tapi perlumbaan lepaskan di bahagian hadapan baik Fazil Farouk, Hazim Badrul Hisham dan Marzuki Abdul Aziz menuju ke selekor pertama. Di Litar Sepang ini permulaan agak panjang menuju ke selekor yang pertama. 15 yang terdepan adalah Marzuki Abdul Aziz yang terlaju untuk naik di tempat yang pertama. Seketika sebelum nombor 2 Ahmad Syakir Abdullah yang sekarang ini berada di hadapan. Sebuah selekor pertama dalam kedudukan yang baik ke semua pelumba nampaknya terkawal, tetapi di depan ini jelas masih lagi adalah Syakir Abdullah.
Kelompok besar masing-masing berpeluang. Begitu juga dengan Hazim Badrul dalam kelompok hadapan. Di sebelah luar sedikit iaitu Fazil Farouk yang masuk di bahagian dalam untuk selekor yang ketiga ni. Dia di depan tapi rapat. Ramai pelumba di hadapan ini. Azim Batul Hisham juga ada di depan 42. Masih satu kelompok yang besar. Kita berada dalam pusingan lap yang pertama. Jadi kedudukan yang masih lagi rapat antara kesemua pelumba, terutama di bahagian hadapan. Satu kelompok yang agak besar dengan nombor 2 sekarang ni Azim Batul Hisham yang mendahului perlumbaan. Kita lihat kedudukan pelumba nombor 10 dan nombor 2, dua pelumba yang sedang berentam untuk kedudukan kedua keseluruhan. Belakang Arash yang telah pun bergelar juara. Kita akan lihat pada kedudukan mereka sampai nanti ada 9 selekor kesemuanya, 8 selekor kesemuanya mereka akan lalui. Dan sekarang 3 pelumba 2 dan 10 yang sedang bersaing untuk tempat kedua keseluruhan. Yang kita lihat mereka mengapit pelumba di tengah 42 Hazim Batul Hisham. Dan 1, 2 dan 3 yang kita katakan dari awal tadi, dan mereka berada di depan. Tapi kelompok yang lain tidak jauh dari di belakang. Ada Mukris Syahrum juga telah pun mulai sampai pelumba nombor 1. Selekor yang kedua ni sangat penting. Selekor ini yang akan menyaksikan masing-masing akan meluncur untuk menempatkan kedudukan yang terbaik di kelompok hadapan terutamanya. Dan sentiasa berubah di hadapan ni, belum lagi selamat, sentiasa memberikan saingan. Kita perhatikan di sini yang diketua oleh Fazil, tapi ada peluang juga untuk Adam Muhriz dari luar, tapi dalam itu ialah Syakir Abdullah yang dihimpit sedikit, tapi dia masih dalam kelompok yang berpeluang untuk mengubah kedudukannya. Tadi hampir-hampir seorang pelumba. Tapi masih lagi kesemuanya dapat buka peluang. Seorang pelumba yang terkeluar sedikit itu nombor 42 Hazim Batul Hisham yang hilang kawalan terus ke gravel trap, dan ini memberikan ruang pada pelumba yang kita saksikan. Tapi satu Adam Mukris Syahrum yang bermula dari petak yang ke-10, dia telah pun berada di depan sekarang ini. Di sebelahnya adalah Azam Adli Muhammad Isnaini 41. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 7 pelumba yang bersaing rapat di belakang tadi menuju ke pusingan lap yang kedua. 15 yang berada di depan, Marzuki Abdul Aziz dengan Ahmad Syakir Abdullah di tempat yang kedua. Kembali semula iaitu Marzuki. Dalam lap pertama tadi agak ke belakang sedikit, tapi inilah yang telah kita saksikan, masing-masing berpeluang, masing-masing bersaing Army. Ya, Syakir telah pun naik ke tempat yang pertama, Marzuki 2, Adib Hakim 3, Azam 4. Kita cari nombor 10 di tempat yang ke-8 dengan Fazil Farouk, pelumba yang duduk di tempat kedua keseluruhan dengan 111 mata. Dia berada di tempat yang ke-8. Dia ketinggalan sedikit dari kelompok di hadapan ini. Ini adalah baik untuk Ahmad Syakir Abdullah yang sekarang ini mendahului di dalam kelompok hadapan dan mendahului perlumbaan. Ada 5 pelumba dalam kelompok yang pertama, Syakir, Marzuki, Adib, Azam dan Adam. Adib sentiasa memberikan saingan dalam 2 kedudukan kedua. Ada 5 pelumba di hadapan ini. Dari bahagian luar cuba untuk masuk Azam Adli, dan persaingan kini semakin berdebarkan untuk 2 pelumba 40, Adib Hakim dan juga Syakir Abdullah. Syakir belum menggunakan peluang ini kerana pesaingnya Fadil sudah pun ketinggalan di belakang sedikit. Jadi dalam 3 lap yang terakhir adalah penting untuknya. 2 selekor. Antara kelompok yang pertama dengan kelompok yang kedua, jadi 5 pelumba di hadapan ini berjaya melarikan diri. Tapi Adam Mukris Syahrum melakukan masa terpantas sektor yang pertama dengan Padrin Skandar ke masa terpantas sektor yang kedua. Padrin melakukan masa terpantas tadi 1:35.47, tapi dia di tempat yang ke-13 di belakang. Kita berikan tumpuan kepada pelumba di bahagian hadapan, Syakir, Adam Mukris, Marzuki Aziz, Adib Nazri. Kali ini Adam Mukris melakukan masa yang terpantas 1:15.127 saat dengan di mana nombor 10 di tempat yang ke-7 Fazil Farouk di tempat yang ke-7. Buat masa ini jadi kelebihan terus kepada Ahmad Syakir Abdullah yang masih lagi berada di kelompok hadapan dan mendahului dalam kelompok hadapan ini. Dia sempat memintas kedudukan Adam Muhriz ketika selekor yang kedua. Satu tindakan, tapi kita lihat di belakangnya itu datang juga rapat yang Marzuki Abdul Aziz. Yang sentiasa konsisten bersama dengan Syakir ialah Adam Muhriz. Selekor ketiga
Ada ruang untuk Marzuki Aziz untuk mengambil alih kedudukan kedua di belakang Syakir Abdullah. Begitu rapat. Sangat rapat kedudukan 4 pelumba. Sering bertukar kedudukan mereka. Ini adalah pusingan kedua terakhir, lap kedua terakhir sekarang dengan pelumba nombor 2 yang masih lagi mendahului. Tapi kedudukan yang kita lihat kurang dari 1 saat antara 5 pelumba di hadapan. Siapa saja boleh untuk menangi perlumbaan ini nampaknya. Walaupun pelumba tempat yang kelima buat masa ini ketinggalan sedikit, tapi dia akan dapat untuk sampai dalam kelompok utama menuju ke selekor terakhir, iaitu mereka sampai untuk lap yang terakhir. Masih lagi pelumba nombor 2 Ahmad Syakir Abdullah yang berada di kedudukan tempat pertama, diikuti dengan Marzuki sampai kesan penamat. Kedudukan Marzuki kedua, Adam mungkin ketiga, 4 Adib, 5 Azam. Itu 5 kedudukan teratas dengan Fazil Faruk tempat yang ketujuh. Dia melakukan masa yang terpantas, pelumba nombor 10. Jadi mencuba untuk mengejar di saat-saat akhir. Sementara dari pelumba nombor 15 Marzuki yang mengangkat tangan kerana mungkin ada masalah pada pelumba ini. Dia memperlahankan jenteranya. Mungkin akan keluar tadi perlumbaan. Sama ada Faruk dapat mengejar pada saat-saat akhir ataupun tidak, kerana dia lakukan masa terpantas tadi 1 minit 14 sampai 34.451 saat. Tapi mungkin dah terlewat nampaknya, kerana kita boleh nampak kelompok di hadapan ini 4 pelumba, Syakir, Adam, Adib dan juga Muhammad Azam Adli yang sekarang bersaing untuk memenangi perlumbaan. Sayang untuk Marzuki Aziz, kita terpaksa lupakannya. Namun persaingan ini siapa yang akan menuju penghujung nanti, itu dah debaran. Jadi pastinya Syakir perlu menggunakan peluang ini. Dia sentiasa mendahului 4 pelumba ini. Di belakangnya itu ada Muris yang begitu rapat, dan peluang itu juga akan datang daripada Adib Hakim. Agak ketinggalan itu pelumba 41 Azam Adli. Dia perlu segera untuk tidak membiarkan 3 pelumba di depan ni meninggalkannya. Kita lihat rapat tak selamat kedudukan Syakir Abdullah, tapi dia bijak untuk melepasi selekor yang terakhir, selekor penting, lurus menuju garisan penamat yang mana masih kekal untuk Syakir Abdullah. Di belakangnya itu yang akan memintas ialah Adam Mugris yang bijak, dan begitu juga dengan Adib Hakim. Tapi sempat di sini iaitu Syakir Abdullah cuba untuk memberikan saingan namun sayang. Ya, ada Muklis yang sampai di garisan penamat untuk menangi perlumbaan dengan ada Ahmad Syakir yang mendahului dalam 3 atau 4 pusingan tadi. Terpaksa berpuas hati tempat yang kedua. Adib Hakim Nadri berada di kedudukan tempat yang ketiga. Tempat yang keempat adalah Azam Adli, Muhammad Izwan di tempat yang ke-5, Fazil Faruk tempat yang ke-6. Jadi kedudukan mata ini akan kita lihat, saksikan nanti perubahan antara 2 dan 3 kerana arah tsunami tidak ada dalam perlumbaan ini. Tapi tidak mengapa, tidak penting, dia 72 mata di hadapan, tidak boleh lagi dikejar oleh lain-lain pelumba. Ini keputusan bagi perlumbaan. Menyaksikan Adam Mukris Syarul menang dalam perlumbaan ini. Ahmad Syakir Abdullah tempat yang kedua dengan Adib Hakim Nadri ketiga, 4 Azam Adli Isnaini, 5 Izwan Hakimi Abdullah, 6 Fazil Faruk, 7 Arfan Ashraf, 8 Rizwan Irfan Abdullah. Sebab ke-9 Nabil Najmi Abdullah, 10 Muhammad Hakimi Umar Razif, 11 Muhammad Syafiq Haikal Abdul Hafiz, 12 Hedrik Shah Muhammad, 13 Muhammad Fahrin Benjamin Muhammad Fauzi, 14 Hijaz Nur Kasih Muhammad Zaki, 15 Fitri Tri Anza Muhammad Fairul Nizam, 16 Azran Rifki Edanish Azhar. Muhammad Fakrul Zakwan Fitri, 18 Tan Jin Hao, 19 Faris Faruk, 20 Azim Badrul Hisham, 21 Haris Daniel Muhammad Hisham, 22 Muhammad Marzuki Abdul Aziz, 23 Fadrin Iskandar, 24 Muhammad Haziq Taufik.
Karena kembali perlumbaan yang berlangsung tadi, tumpuan kita kepada pelumba nombor 10 dan juga pelumba nombor 2 Syakir Abdullah dan juga Fazil Farouk yang sedang menetap untuk kedudukan keseluruhan tempat yang kedua maksud saya untuk menuju ke perlumbaan terakhir nanti. Tapi dari awal lagi 40 yang kita lihat itu adalah Adib Hakim Nazri yang bermula dari petak yang ke-17. Dia garang untuk berada di depan. Kita ada mengiringi dalam kelompok 5 pelumba di hadapan. Tentu ini adalah pelanggaran yang berlaku di awal perlumbaan. Pelumba nombor 15 yang pada awalnya Marzuki Abdul Aziz berada di depan, tapi selepas itu dia juga mengalami masalah dan tidak dapat untuk meneruskan perlumbaan dan persaingan terarah kepada 4 pelumba. Ada Mukris, Syakir, Adib dan Azam Adli. Izwan Hakimi jauh sedikit di belakang. Itu 15 yang angkat tangan yang kita naktikan tadi. Tapi masa kedudukan yang kita Syakir berada di depan dan mengawal perlumbaan yang begitu baik sekali. Tapi coba perketan di tahan akhir. Kerana yang di Litar Sepang Selatan ini selepas rekod terakhir ada lawan lurus yang agak panjang menuju ke gasan penamat ini memecut laju dan sampai ke dalam luar ada Muklis Syarul untuk memenangi perlumbaan pusingan yang ke-9 bagi AEON Credit Service Yamaha NBX Challenge. Podium bagi AEON Credit Service Yamaha NBX Challenge. Muhammad Adib Hakim Nazri di tempat yang ketiga. Tempat yang kedua Ahmad Syakir Abdullah, 20 mata untuknya berbanding pencabar yang pada tempat yang ke-6 dan inilah pemenang yang ke-4 bagi musim ini. Ada Mukris Syarom nombor 1. Di Chanwi, pengurus pemasaran Honleong Yamaha Motor sendirian berhad menyampaikan trofi. Pada pelumba tempat yang ketiga Adib Hakim Nazri, yang kedua Syakir dan ada Mukris Syarom yang menyertai Arah Tsunami Kamarudin, Dani Zarif, Muhammad Karir Zakri dan Sami Sadik Baca yang memenangi perlumbaan bagi musim ini. Sekali lagi podium bagi AEON Credit Service Yamaha NBX Challenge pusingan yang ke-9. Kedudukan Arah Tsunami di hadapan, tidak risau, 183 mata. Syakir di tempat yang kedua dengan mengumpul 125 mata. Dia naik tempat yang kedua dengan Fazil Farouk terus tempat yang ketiga 121 mata. Jadi persaingan ini akan terus tersaksikan pada pusingan yang ke-10 nanti. Dan Zarif Karir Zakri tempat yang keempat 58 mata. 2 mata di belakangnya ada Mukris Syarul tempat kelima. 6 Syadruddin Q Absyah 56 mata juga. Marzuki Abdul Aziz tempat ke-7 dengan 50 mata, sementara Hakim Akmal Samsul Kamal tempat ke-8 dengan 49 mata. Kemenangan pertama, podium pertama untuk Adam, tahniah. Jadi mungkin perlumbaan di sini adalah perlumbaan terbaik untuk anda. Mungkin boleh kongsi di penghujung terutamanya begitu sengit dan akhirnya anda di podium selaku juara. Pertama sekali saya nak cakap terima kasih pada saya punya family. Dan tadi saya start pada petak 10 dan saya cuba buat whole shot
pada sebelum turn 2 dan saya cuba kekalkan saya punya posisi sampailah ke akhir race dan alhamdulillah saya dapat habis race dengan petak yang pertama. Jadi ini pastinya motivasi yang cukup besar untuk Adam menuju perlombaan terakhir. Jadi apa janji Adam untuk keluarga dan juga semua peminat pusingan ke-10 nanti? Saya akan cuba yang sehabis baik, lebih baik daripada round ni lah. Tahniah Adam, good luck untuk next last round nanti. Jadi telah menyaksikan tadi bagi Iron Credit Service YAMAHA NVX Challenge. Seterusnya perlombaan yang kedua untuk kita pada pusingan ke-9 ini yang akan berlangsung kira-kira 11 minit dari sekarang adalah PETRONAS SPRINTA Pro M Cup. Jadi kita berehat seketika saja. Kita akan kembali nanti untuk PETRONAS SPRINTA Pro M Cup akhir pusingan ke-9. Sukses tak ada definisi. Tapi bila kau sukses, kau akan jadi definisinya. Berapa lama lagi kita mau hidup dalam ni? Di kecoh-kecoh pasal madi. Kalau aku on je. Ini madi lah. Oh! Boy! Komputer! Apa cerita ni? Ni, budak ni cari kau. Pandai buat, pandailah jaga. Abang Madi! Ni Abang Madi kan? Apa kalau nak masyarakat halal boleh tak ada masalah? Kita on malam ni. Kau dah janji yang kau tak akan race haram lagi kan? Untuk legend race katanya. Kenapa legend? Dia ingat dia legend ke? Ini baru betul legend. Aku keluar panas-panas. Lemah. Hidup lagi ni barang kes. BGH 9234. Kau liao pat pang.
kejuaraan PETRONAS SPRINTA Pro M Cup Pusingan yang ke-9. Litar antarabangsa Sepang Selatan, kita ada 8 selekoh yang akan ditempuhi oleh pelumba. Sebelum ini perlumbaan dah berlangsung. Di sini ada pusingan yang ketiga dan pemenangnya adalah Muhammad Zulkifli Yazid, pelumba nombor 98, yang akan kita nanti akan bersama dengan Nasha. Dan kita lihat bagaimana persaingan dua pelumba Zulkifli Yazid dan Azrul Afendi Hadi dalam perebutan kejuaraan bagi musim ini. Kita akan bersama dengan Nasha terlebih dahulu di grid permulaan perlumbaan. Okey, baiklah. Sekarang ini kita akan menyaksikan perlumbaan akhir bagi kategori PETRONAS SPRINTA Pro M Cup. Tapi dalam perlumbaan PETRONAS SPRINTA Pro M Cup ini kita dapat lihat di mana Zulkifli Yazid dan juga Azrul Afendi yang bersaing bagi perebutan juara keseluruhan 4 mata saja. Jadi kita akan bersama dengan Zulkifli Yazid terlebih dahulu. Zulkifli, 4 mata. Azrul di sebelah. Dalam perlumbaan macam-macam boleh jadi. Jadi komen sedikit. Saya tak nak terbawa-bawa dengan fikiran untuk championship point. Semestinya 4 mata tu memang sangat dekat. Kita tahu Sepang memang susah untuk predict siapa yang boleh menang. Saya just fokus buat yang terbaik. So target kita hari ini untuk menang ni perlumbaan kali ini, insyaAllah. Terima kasih Zul, dan kita akan bersama dengan seorang lagi pelumba yang merebut bagi gelaran juara, Azrul Afendi. Jadi 4 mata Azrul, macam mana? Saya buat yang terbaik je lah untuk hari ni. Terima kasih Azrul. Jadi kita akan saksikan perlumbaan akhir sebentar saja lagi. Terima kasih Nasha. Terbaik yang akan diberikan oleh kedua pelumba ini, Zulkifli Yazid dan Azrul Afendi Hadi. Untuk pengetahuan kita semua, Zulkifli Yazid nombor 98, Azrul Afendi Hadi bernombor 19. Kita lihat pada kedudukan grid perlumbaan terlebih dahulu. Di petak yang pertama, Muhammad Aiman Hafiz Syaril. Petak yang kedua, Muhammad Zulkifli Yazid. Petak ketiga, Azrul Afendi Hadi. Petak 4, Muhammad Syafiq Aiman. 5, Ahmad Syamil Akmal. 6, Khairul Firdaus Kazim. 7, Muhammad Izzat Rafiq Muhammad Azbawi. 8, Muhammad Azrin Osman. 9, Haizil Azri Hadi. Petak 10, Alif Ibran Ahmad Husni. 11, Kamarun Abdul Karim. 12, Zarik Rosman. 13, Muhammad Syahrizal Kasmiran. 14, Muhammad Daniel Hasif Aimizam. 15, Muhammad Nur Taufik. 16, Muhammad Syamin Aiman Mahdi. 17, Nur Aina Halisha. 18, Faizul Abdul Rahim. 19, Muhammad Arfiq Hilman Muhammad Anan. 20, Muhammad Araj Firdaus. 21, Anwar Adam Muhammad Sobani. 22, Muhammad Syafiq Ashraf Muhammad Zamzam. 22 pelumba yang akan memulakan perlumbaan pada kali ini, pusingan yang ke-9. Cuma dan nak cakap pasal persaingan ni, daripada heat sampailah ke qualifying, nampak 1, 2 dan 3 adalah Aiman, Azrul dan juga Zulkifli. Cuma perbezaannya semalam Zulkifli tempat yang kedua, Azrul tempat yang ketiga. Pagi tadi Azrul tempat yang kedua, Zulkifli tempat yang ketiga. Aiman Hafiz Syaril tetap berada di tempat yang pertama. Jadi bermaksud ini adalah gambaran amaran dari Aiman Hafiz. Dia akan menjadi pengganggu untuk perebutan di antara Zulkifli dan juga Azrul Afendi kerana kalau ialah sebagaimana kita perhatikan prestasinya begitu konsisten dan dalam kedudukan terbaik untuk memberikan cabaran kepada dua pelumba ini. Jadi hari ini debarannya selain untuk Zulkifli dan juga Azrul, jadi pastinya juga kita akan saksikan pelumba mana yang fokus, tidak buat kesilapan dan mengambil peluang. Itu akan dinobatkan selaku pemenang perlumbaan di musim 9 dan juga sama ada Zulkifli atau Azrul. Kedua pelumba ini yang memenangi perlumbaan sepanjang musim. Antara dua mereka, kecuali pusingan pertama sahaja Alif Imran Ahmad Husni menang. Selepas itu dua-dua pelumba ini, Zulkifli pusingan kedua, 3-4 Zulkifli, Azrul Afendi pusingan kedua, 3-4 Zulkifli, 5 Azrul Afendi kembali, 6-7 Zulkifli dan pusingan ke-8 pada Azrul Afendi. Jadi seimbang untuk kedua-dua pelumba ini. 4 kemenangan untuk Zulkifli, 3 kemenangan untuk Azrul Afendi Hadi. Dan perlumbaan ini yang akan memberikan kesan yang besar juga menuju ke perlumbaan terakhir nanti di Litar Batu Kawan, Pulau Pinang pada 4 Disember. Dan buat masa ini 4 mata memisahkan Zulkifli Yazid dan Azrul Afendi Hadi yang berkedudukan 1 dan 2 dalam kedudukan keseluruhan dan juga berkedudukan 2 dan 3 pada kedudukan di grid permulaan perlumbaan. Mereka akan dilepaskan sebentar lagi, lima isyarat untuk dilepaskan. Dimulakan sekarang
Satu adalah Aiman Hafiz Syari yang bermula dengan baik. Nampak dia untuk laju ke hadapan, tapi ada pelumba yang tidak dapat bergerak dari di belakang. 19 telah pun sampai depan. Azrul Afendi bersama dengan Aiman. Dan di mana kedudukan Zulkifli Yazid yang kita lihat, kerana dua pelumba ini melur laju ke hadapan Aiman Hafiz Syari dan Zulkifli Yazid menuju ke selekor yang pertama. Agak wide sikit. Oh, dua pelumba terjatuh. Itu nombor 15 dan seorang pelumba, ya, iaitu Arash Firdaus. Dua pelumba di belakang, namun di depan ini semakin laju ialah Aiman dan juga Azrul Afendi yang mengambil peluang Zuhaimi dalam kelompok yang kedua, tempat keempat 5. Masih lagi rapat kedudukan ni, kedudukan mereka di peringkat awal 6 pusingan. Dia tempat yang keempat untuk nombor 58, 58 lah Syafiq Aiman yang berada tempat yang ketiga. Dan daripada sekarang, kerana ada 6 pusingan saja, 6 lap saja, daripada sekarang Zulkifli perlu untuk mengejar di hadapan. Pada kedudukan sekarang ini, Azrul Afendi yang ada kelebihan kerana dia berada pada kedudukan 20 mata, sementara Zulkifli berada tempat yang keempat pada kedudukan 13 mata buat masa ini. Dia 7 mata yang memisahkan kedua-dua pelumba, kerana mereka dipisahkan 4 mata saja dalam pelumpaan. Tapi pelumba yang kita saksikan ni, Aiman Hafiz Syari, jangan lupa kerana dia adalah pelumba yang sangat cemerlang di hujung minggu pelumbaan. Dan kita boleh nampak peningkatan daripada Aiman Hafiz ini seawal pusingan yang ke-6, ke-7 maafkan saya. Aiman di tempat ketiga, kemudian di pusingan yang ke-8 lalu ditangkap dia naik juara tempat kedua. Jadi peningkatan itu berterusan sehinggalah menuju ataupun sudah pun di pusingan yang ke-9 ini dia masih konsisten mendahului lain-lain pelumba. Sempat dia melihat ke belakang di mana kedudukan pesaing rapatnya iaitu Azrul di tempat yang kedua, di tempat yang ketiga dia berubah. Syafiq yang terus ketika. Zulkifli yang tadi berentap dengan Syafiq Aiman. Syafiq Aiman masih lagi tidak mahu untuk membenarkan Zulkifli melepasinya. Di hadapan Syafiq adalah Azrul Afendi Hadi. Itu adalah pelumba yang kita akan berikan tumpuan sekarang ini. 19 dan 58, tapi 98 dia masih lagi berada di belakang 58. Dia dapat untuk melepaskan dirinya lagi. Dia sementara nampak ada gap sekarang antara Aiman dan juga Azrul Afendi. Nampak Aiman memang laju sepanjang hujung minggu ini, memang dia laju, dan sini nampaklah perlombaan buktikan dia berada di hadapan. Cuma sekarang ini kita lihat Syafiq Aiman juga berikan cabaran kerana dalam kelompok 4 pelumba di belakang Aiman Hafiz Syari. Nampaknya begitu sukar untuk Zuhaimi, dia di belakang Syamil Akmal. Untuk satu lap ini kedudukan masih kekal untuk Aiman. Syafiq di tempat yang kedua, Azrul turun tempat ketiga, Zuhaimi naik semula di tempat yang keempat. Ini seorang pelumba 23 di belakang Syafiq Ashraf Ahmad Zamzam, pelumba yang bermula dari petak ke-22. Ini mungkin kita lihatkan bagi pelumba yang mencabar kejuaraan, mereka agak hati sedikit, tidak mahu kehilangan mata, dan pelumba lain yang berada di sekeliling mereka ini sekarang yang cuba untuk mengambil kesempatan ini. Tapi memang nampak Aiman Hafiz Syari terlalu laju di hadapan, dan sekarang masih lagi Azrul Afendi Hadi mengekalkan kedudukannya walaupun diberikan cabaran hebat oleh Syafiq Aiman tempat yang ketiga, sementara Ahmad Syamil Akmal yang melakukan masa terpantas tadi 1:24.661 saat dalam pusingan sebelum ini, juga dalam kelompok yang memberikan cabaran kepada Azrul Afendi dan Zulkifli Yazid. Sebagai suka cukup berbeza untuknya. Syafiq Aiman mungkin ada masalah kepada jenteranya sayang, jadi mungkin kita terpaksa lupakan Syafiq Aiman kerana dia memberikan saingan kepada Aiman, jadi ia lebih terarah kepada Azrul. Zuhaimi sayang untuk pelumba dari Pulau Pinang ini. Masalah mungkin dengan jenteranya tidak dapat untuk meneruskan perlombaan, jadi memberikan kepada dua pelumba ni. Mereka kedudukan. Sayang sekali bagi Zulkifli Yazid, nampak kecewa. Dia mengangkat tangan, juga ada masalah dengan jentera Zulkifli. Jadi pencabar kini lebih terarah kepada Azrul Afendi. Azrul Afendi ada peluang yang cukup besar di sini. Ya. Dan dia perlu mengharungi beberapa lagi pusingan, 3 lagi pusingan untuk memberikan cabaran kepada Aiman Hafiz. Aiman Hafiz begitu konsisten, sentiasa mendahului. Sayang untuk Zulkifli Yazid. Yang paling sayang sekali tidak mengutip sebarang mata langsung, kerana Azrul Afendi akan mendapat kelebihan
di mana dia menamakan perlumbaan kutipan mata sepenuhnya akan menjadi milik Azrul Afendi. Perbezaan sekarang ini, Zulkifli di hadapan dengan kelebihan 4 mata di hadapan Azrul Afendi. Jadi bergantung pada berapa kutipan mata Azrul Afendi pada perlumbaan ini. Pada kedudukan sekarang dia di tempat yang kedua dengan 20 mata. Ya, tempat yang kedua dengan 20 mata bermakna dia akan mengumpul 168 mata jika namatkan perlumbaan di kedudukan tempat yang kedua berbanding 152 oleh Zulkifli Yazid, dan akan menjadikan perbezaan 16 mata antara kedua-dua mereka. Tapi 16 mata walaupun masih lagi dalam lingkungan 25 mata, tapi 16 mata itu sejarah yang agak besar juga dalam perlumbaan terakhir nanti. Begitupun persaingan yang akan dibawa ke pertandingan yang ke-10. Tidak ada kejuaraan ditentukan pada perlumbaan ini. Zulkifli Yazid yang berada di depan, dia nampak dia dapat meneruskan perlumbaan dan kita terpulang kepada Azrul Afendi Hadi untuk mengutip 20 atau 25 mata. Untuk 25 nampaknya agak jauh. 2 saat, 24 saat ditinggalkan di belakang Muhammad Aiman Hafiz Syaril. Aiman Hafiz, kalau ikut kedudukan keseluruhannya ialah selepas 8 pusingan di tempat yang ke-6 dengan 64 mata. Andai dia juara di sini, dia menang di sini, tambahan 25 mata menjadikan 89 mata. Akan mengubah kedudukannya. Walaupun belum lagi mampu untuk kedudukan yang lebih rapat kepada Azrul, tapi mencabar. Terlalu jauh di belakang begitu cabaran untuk tempat-tempat 3, 4, 5, 6. Tapi yang menjadi rebutan 1 dan 2 memang jelas nampaknya sekarang ini kelebihan pada Azrul Afendi Hadi. Setelah Arfiq Hilman yang kita lihat dalam kelompok di 46. Arfiq Hilman yang menyertai dalam kumpulan bersama dengan lain-lain pelumba Izzat Rafiq, Azrin Osman, Syarif Al-Kasmiran, Kamarul Abdul Karim. Oh, sudah ada 2 kelompok. Yang di depan sekali ialah Aiman, Azrul, kemudian ada 2, 4, 6 pelumba di kelompok yang ketiga. Jadi persaingan ini di depan ialah dalam kelompok ini kita boleh lihat sentiasa berubah. 21 yang mendahului kelompok hadapan ini iaitu Alif Imran. Akan melepasi pusingan yang lap yang ke-5, bermaksud ini adalah lap yang terakhir. Kembali di depan semula Afiq Hilman untuk mendahului 5 pelumba dalam kelompok yang ketiga. Di depan pastinya kekal untuk Aiman Hafiz dan juga Azrul Afendi. Aiman dari lap yang pertama ini begitu selesa dan semakin besar gap menuju pusingan terakhir dengan 3 saat meninggalkan Azrul Afendi. Nampaknya memang pusingan ke-9 menjadi miliknya kerana sepanjang 2 minggu ni dia nampak cemerlang melakukan masa terbaik dan berada di depan. Tapi ini battle untuk tempat ketiga, Alif Imran, Syamil, Arfiq Ilman, Khairul Firdaus dan Izzat Rafiq yang sekarang ini berentap hebat untuk tempat terakhir di atas podium nanti yang kita akan berikan tumpuan. Buat masa 75, Ahmad Syamil Akmal yang berada di depan, dia memintas tadi 46, Arfiq Ilman yang seketika berada di depan. Arfiq Hilman ketika di belakang pula sekarang ini. Yang cuba masuk di bahagian dalam adalah Izzat Rafiq nombor 25 yang cuba untuk memintas pelumba nombor 75 Ahmad Syamil. Oh, seorang pelumba yang terkeluar dari dalam persaingan ini. Terlepas di belakang untuk sampai sekarang ini ke sana penamat. Itu dia Aiman Hafiz Syarif menangi perlumbaan dan ada berjalan tumpuan untuk tempat yang ketiga. Siapa yang akan sampai di tempat yang ketiga? 21 saya nampak akan sampai yang mengangkat tangan. Alif Imran Ahmad Husni mengangkat tangan kerana dia berada di tempat yang ketiga di hadapan Arfiq Hilman, Ahmad Syamil Akmal dan Izzat Rafiq Ahmad Aspawi. Tamat bagi perlumbaan PETRONAS SPRINTA Pro M Cup akhir pusingan yang ke-9 dengan kemenangan yang bergaya untuk pelumba nombor 16 di tempat yang pertama. Sementara tempat yang kedua adalah Azrul Afendi Hadi dan tempat yang ketiga nombor 21 Alif Imran Ahmad Husni, dan ini memberikan kesan kepada kedudukan keseluruhan untuk kejuaraan antara 2 pelumba yang dari awal tadi sebutkan, Zulkifli Yazid dan Azrul Afendi Hadi. Nanti kita akan lihat kedudukan keseluruhan selepas tamat podium bagi PETRONAS SPRINTA Pro M Cup akhir. Namun begitu, nampak Aiman Hafiz Syaril memang sukam tertewaskan di hujung minggu ini. Catatan masanya juga begitu baik dan dia
4.2 saat di hadapan Azhar Effendi Hadi. Yang itu bezanya, 4.2 saat di hadapan Alif Imran Ahmad Husni. Memenangi battlenya yang tersendiri. Menewaskan Arfiq Hilman, Muhammad Anan, Ahmad Syamil Akmal, Muhammad Izzat Rafiq, Muhammad Aspawi. Naik tempat yang ketiga. Sebentar lagi kita akan saksikan podium bagi PETRONAS SPRINTA Pro M Cup pusingan yang ke-9. Saksi sekali lagi mengangkat tangan nombor 21. Dia yakin Alif Imran Ahmad Husni, tapi nampak memang jelas saya hadapannya sampai terlebih dahulu untuk menamatkan perlombaan di tempat yang ketiga. Kejuaraan bagi musim ini yang masih lagi terbuka antara dua pelumba. Tapi kita akan lihat bagaimana pasangan rapat di antara tempat yang ketiga, tempat yang keempat. Walaupun kita lihatkan Alif Imran tadi, dia dari luar sebenarnya dia masuk, kerana kita dapat saksikan Ahmad Syamil Akmal yang berada di depan dan Arfiq Hilman juga cuba untuk memintas, tapi dia mengangkat tangan sampai dengan Arfiq Hilman di tempat yang keempat. Ahmad Syamil turun ke tempat yang kelima. Ikutan bagi perlombaan Aiman Hafiz Syari tempat pertama, Azhar Effendi Hadi tempat yang kedua, dan telah pun terlihat sekali lagi Alif Imran Ahmad Husni confirm tempat yang ketiga. 4 Muhammad Arfiq Hilman, Muhammad Anan. 5 Ahmad Syamil Akmal. 6 Muhammad Izzat Rafiq, Muhammad Aspawi. 7 Muhammad Azrin Osman. 8 Muhammad Syahrizal Kasmiran. 9 Kamarul Abdul Karim. 10 Muhammad Zarik Rosman. 11 Muhammad Syamim Aiman Mahadi. 12 Nuraina Halisha Hamiruddin. 13 Faizul Abdul Rahim. 14 Muhammad Daniel Asif Aimizam. 15 Karul Firdaus Kazim. 16 Muhammad Zulhimi Yazid. 17 Syafiq Aiman. 18 Anwar Adam Muhammad Nubani. 19 Haizil Adli Hadi. 20 Nur Taufik. 21 Alif Firdaus. 22 Syafiq Ashraf Muhammad Zamzam. Lihat kedudukan tempat yang ke-16 bagi pendahulu keseluruhan sebelum ini, Zulhilmi. Masalah pada jentera. Podium bagi PETRONAS SPRINTA Pro M Cup tempat yang ketiga, Alif Imran Ahmad Husni. Azhar Effendi Hadi di tempat yang kedua. Dan menang bagi perlombaan di sini Muhammad Aiman Hafiz Syaril. Hujung minggu yang cukup baik bagi Aiman Hafiz Syaril, mengungguli setiap sesi sampai ke perlombaan. Cik Aida Dahlan, pengurus aktiviti kumpulan strategi PETRONAS, menyampaikan trofi kepada tiga-tiga pemenang. Kita akan saksikan seperti nanti unit kedudukan keseluruhan pada pelumba ini. Azhar Effendi Hadi yang sampai ke Litar Sepang, tempat yang kedua, 4 mata di belakang dahulu. Dia pulang dengan kelebihan yang agak besar
di depan pencabarnya Muhammad Zulhilmi Yazid. Kerana Zulhilmi gagal mengutip sebarang mata dalam perlumbaan kali ini. Sayang sekali. Masalah pada jenteranya. Dan dalam perlumbaan apa saja boleh berlaku, dan itu yang akan tersemat pada Zulhilmi Yazid untuk dia akan cuba lakukan pada perlumbaan terakhir nanti di Litar Kawan Pulau Pinang. Kita saksikan kembali recap bagi perlumbaan ini, di mana dari awal lagi Aiman Hafiz Syaril di depan laju dari awal. Dia tidak dapat untuk diberikan cabaran oleh lain-lain pelumba, walaupun seketika Azrul Afandi Hadi ini di peringkat awal di awal perlumbaan pusingan yang pertama. Azrul Afandi Hadi cuba rapat pada Aiman Hafiz Syaril, tapi selepas itu memang suka. Dan malahan kita dapat lihatkan pelumba nombor 58 untuk memberikan cabaran Syafiq Aiman, Badrul Kamal yang cuba memberikan cabaran kepada Azrul Afandi Hadi. Sementara Zulhilmi dari awal lagi kita nampak dia agak perlahan sedikit, tidak seperti biasa dalam kepala di belakang. Mula-mula nombor 58 yang kita saksikan itu Syafiq Aiman, Badrul Kamal Adil yang mengangkat tangan. Dan kita dapat meneruskan perlumbaan itu yang kita lihat. Dan masalah contohnya. Dan selepas itu nombor 98 pula Zulhilmi Yazid, ketika kita mula untuk menyaksikan dua-dua pelumba ini berentap antara Zulhilmi dan Azrul Afandi Hadi, tapi Zulhilmi yang kecewa tidak dapat untuk menamatkan perlumbaan. Dan ini memberikan kelebihan kepada Azrul Afandi Hadi untuk meneruskan perlumbaan di tempat yang kedua, kerana untuk mengejar Aiman Hafiz Syaril terlalu jauh di depan. Dan perlumbaan kita teralih pula kepada perebutan battle untuk tempat yang ketiga antara kelompok di belakang ini. Memang kita dapat saksikan ada 5-6 pelumba yang berentap untuk tempat yang ketiga ini, dan Ahmad Syamil Akmal yang menguasai pada awalnya, dan ada seorang pelumba yang tidak terbabas. Jadi tinggal lagi 4 pelumba yang akan keluar dari selekor terakhir untuk menuju ke gasan penamat, sementara Aiman Hafiz Syaril sampai jauh depan. Dan selepas itu yang kita lihat dari luar, nomor 21 Alif Ibrat Ahmad Husni sampai untuk naik ke podium tempat yang ketiga. Sekarang kita bersama Azrul Afandi. So Azrul, ini adalah minggu yang sukar sikit sebab memang Aiman punya pace agak laju. Tapi kalau kita tengok dalam segi championship, Azrul sekarang ni leading. So boleh ceritakan sikit pasal pusingan 9 ni? Dalam pusingan 9 ni saya memang agak mental kurang kuat lah. Sebab track ni besar kan, space dia. Dia orang ada kelebihan kepada enjin motor, dan motor saya agak kurang lah, tapi boleh lah. Tapi tadi dalam perlumbaan saya hanya fokus untuk ke depan. Saya fikir hanya di depan Zulhilmi. Jadi saya dapat target tu, dan saya menduduki tempat kedua. Saya agak berbangga juga. Terima kasih Azrul. Tahniah. Dan kita teruskan dengan juara untuk pusingan 9 untuk Pro Am Cup. So Aiman, nampaknya macam minggu ni senang je buat kerja, and especially dalam perlumbaan tadi memang nampak ada gap. So boleh ceritakan sikit pasal perlumbaan tadi? Pada perlumbaan tadi, first yang saya fikir, saya cuba untuk melarikan diri daripada grup-grup belakang, sebab kemungkinan mereka akan belaga antara satu sama lain. Alhamdulillah rancangan saya menjadi, dan terima kasih kepada pemain saya yang telah membuat setup motor yang terbaik. Thank you Aiman. Tahniah. Baik, kita dah selesai, dan ini kedudukan keseluruhan selepas tamatnya pusingan ke-9 untuk SPRINTA Pro Am Cup, yang mana Azrul Afandi mengambil alih kedudukan selaku pendahulu selepas mengumpul 168 mata, meninggalkan Zulhilmi yang tidak dapat menamatkan perlumbaan. Aiman Hafiz dari kedudukan ke-6 naik di tempat yang ketiga dengan 89 mata. Afiq Hilman 45, Syafiq Aiman 6, Alif Imran 7, Khairul Firdaus Syafiq Ashraf di tempat ke-8 dengan 65 mata.
di kedudukan berikutnya. Dan apapun, kita dah selesai 2 perlumbaan di sebelah pagi ini. Jadi kepada anda yang menonton secara langsung dan juga yang berada di grandstand di Litar Sepang Selatan ini, jangan ke mana-mana, kita akan kembali pada jam 2 petang untuk 5 lagi perlumbaan termasuklah kategori utama. Kita akan bermula nanti untuk WIRA KBS pada jam 2 petang. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 Dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.